السلام عليكم ورحمه الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salli ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barak ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid Rabbi syurah li sadri wa sirli amri wa ahlul min lisani yafqahu qawli amma ba' Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita berkumpul lagi InsyaAllah hari ini menyambung kelas pengajian kita yang mana kita dah mulakan pada 2, 3, 4, 4 minggu lepas itu berkenaan dengan citusan pemulia bagi Tauhid dalam Al-Quran Sebab bila kita belajar tafsir Al-Quran dan kita cuba untuk uh, mentadabur ayat Al-Quran <coughs> Sebenarnya, antara perkara pertama yang ditekan oleh Al-Quran kepada kita adalah masalah Tauhid Dan cuma kita kadang-kadang mungkin tak perasan uh, berkenaan dengan kedudukan ayat-ayat tersebut uh, Dan kita apa, kita apa, kita, apa, kita uh, mungkinlah, mungkin lah, mungkin Allah Alam apa, uh, tak perasan eh Tak perasan tentang perkara tersebut dan kita terlupa kepentingan sebab kita amat-amat rasa runsing pada zaman sekarang banyak orang belajar Al-Quran tapi lari daripada Tauhid belajar Al-Quran hafal Al-Quran tapi dia buat benda syirik yang pakai cakap kita dah lambang capal ke pergi kubur, kubur wali ke dan sebagainya okay? ataupun apa yang, yang kita hafal Al-Quran tapi tak, tak apa tak, tak memahami dengan betul tujuan Al-Quran diturunkan ok ada masalah besar bagi tahu bahawa bila para Rasul para Ambiak diutuskan untuk disembah hanya Allah Ta'ala kan bila Allah Ta'ala kata apa, para Umat Biyak diutuskan dengan mengatakan Anak Abdullah, kan, kamu semua menyembah Allah Ta'ala Jadi bila kita tengok semua para Biyak datang untuk itu Maka pasti Al-Quran Al, Al karim juga bertujuan sedemikian Dan kita pada kali pertama kita berjumpa itu uh, Kita mulakan berkenaan dengan Suratul Al-Fatihah kan Suratul Al-Fatihah Ini kita ambil berkenaan dengan pengertian bagaimana uh, Allah Subhanahu Taala uh, terang pada kita tentang dirinya sebagai uh, Sebagai apa? Sebagai uh, Rabbil Alamin Rabb, tak alam jadi petadbiran Allah SWT. Allah Taala letakkan petadbiran dan kemudian Allah Taala nyatakan bahawa uh, diri dia ilah eh ilah ya okay? apa apa alhamdulillah Allah kan rabbil alamin dua perkara pertama yang pertama atau bukan kepada kita tentang tajuk masalah dia sebagai ilah dan dari ilah tadi uh, dia utuskan para anbiya dan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam diutuskan untuk mengenal manusia tentang masalah masalah dirinya sendiri itu Allah SWT. Kemudian mengenal manusia cara mengabdikan diri kepada Allah SWT. Sebab tu dalam konsep masalah fatihah tu kan kita perhatikan ialah penerangan pertama berkenaan dengan empat tiga ayat pertama eh. Alamin arrahmanirrahim. Rahim. situ ada, ada, ada kesemua sudut tauhid. Tauhid dari segi uh, uluhiyah, rubiyah dan juga asma' dan sifat. Ar-Rahman Rahim tu asma dan sifat. So, jadi secara saya tak langsung ke, ke, semua sudut tauhid tu telah di, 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 mula di diletakkan asas di situ lagi. Daripada permulaan suratul Fatihah dan terdatang pengertian tersebut. So, jadi, kita kata dan dan memang kita kata uh, dari segi sudut itulah yang kita belajar sepatutnya dan uh, patut faham bahawa Allah Taala nak kenalkan diri dia kepada kita sebagai dia yang uh, dia yang apa, dia lah hanyalah ilah tadi yang lain. Nah kemudian apa kemudian apa Allah uh, Taala tentang, uh, tentang pentadbiran eh pentadbiran. Uh, apa apa menyuruh supaya semua kita ni ha, apa hanya hanya men, apa menunjukkan kepada dia dari segi masalah pentadbiran. Tu so, itu yang kita akan bincang insya-Allah pada hari ini lebih banyak pada sudut tersebut. tapi dalam surah al-Baqarah eh surah al-Baqarah. Baik. Uh, uh, bagi pemula bagi tauhid dalam surah uh, dalam Quran kedua sekali kedua surah al-Baqarah. Okey. Kalau kita lihat surah al-Baqarah dan Allah SWT telah mulakan uh, sebutan kepada kita tentang uh, kedudukan uh, tauhid ni kalau kita lihat uh, jelas pada ayat 21 22. 21 22 Suratul Baqarah. Nama tangan nyatakan a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Nanti saya sambung satu dengan tiga eh. Dia ada satu yang yang jelas nyata Allah nak isytiharkan Uh, adalah pada tajuk yang mula-mula uh, awal bahagian awal surah al-baqarah adalah pada ayat 21 22 kemudian lepas tu nanti uh, 616 163 164. Uh, kemudian bawa ayat 255 dan seterusnya kita cuma nak fahamkan yang mula sekali ini dulu. Kita tumpukan berkenaan dengan tajuk Allah Taala terangkan dalam 21 22 surah al-Baqarah. 21 22 al-Baqarah. Allah Taala nyatakan a'udzubillahi rajim. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون Allah Ta'ala nyatakan Ya ayuhan Nas, Wahai manusia sekalian U'budu Rabbakumul ladhi khalakukum Sembahlah kamu semua Tuhan kamu telah ciptakan kamu Walladhi namin kamu Dia cipta orang sebelum semua kamu La'allakum tatakun Maka kamu akan bertakwa Dengan pengabdian diri tersebut So Allah Ta'ala tekankan Tentang masalah penciptaan Kan kita katakan apa, Pasal kita terob Allah Ta'ala rob Pentadbir Pengurus yang mengadakan Yang mengatur Allah Ta'ala mewujudkan kita dia Tak ada siapa wujudkan kita selain dia So dia dia tekankan hak dia sebagai ilah yang patut diabdikan diri mula-mula sekali dengan masalah penciptaan. Penciptaan. Kemudian Allah Taala sambung ayat ayat, ayat penciptaan. Maksud kita tengok kita dah wujud. So kalau kita wujud daripada orang sebelum kita, orang sebelum kita pun Allah Taala wujudkan. Sebelum dia pun Allah Taala wujudkan. Atuk nenek kita, moyang kita sampai yang pertama makhluk manusia itu Adam AS semua ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada siapa boleh kata dia ciptakan Sebab kadang-kadang bila dewa Manusia didewakan dalam masyarakat mana-mana pun didewakan seseorang uh, sebagai uh, Tuhan uh, tapi tengok-tengok dia manusia yang dilahirkan. So sebelum dia ada lagi manusia lain. So sebelum dia Tuhan siapa Tuhan? Macam dua orang kata Isa alaihi salam Tuhan kan. Bertuhan kan Isa. Tapi Isa dalam perut mak dia, kan, mak dia. Mak dia, mak dia, mak dia sebelum mak dia ada, sebelum nenek atuk nenek dia ada, sebelum semua sekali ada. So alam dah ada. So macam mana boleh dia Tuhan lepas mana alam dah jadi? Ha, tu konsep yang kena faham. faham tak? Dalam Hinduism ke, dalam Buddhism ke, Confucius dan sebagainya. Semua masalah ni masalah pertama. Sebab so, diorang nampak sembahan mereka sembah tu, semua tercipta kemudian. Tercipta pada alam yang dah ada ke capability untuk manusia tinggal. Betul ayat 22, orang, -orang tak nyatakan, apa? Alladhi alladhi olla, alladhi ja'akum al-ardha fi Ini dikatakan untuk kamu bumi sebagai hamparan. Maksud hamparan tu adalah di kita tinggal pada lapisan yang nipis, yang dia macam hamparan untuk lantai macam kita kalau duduk atas lantai kita secuk. Kalau kita tanpa hamparan, lapisan bumi yang uh, nipis tu yang kita tinggal uh, yang dia terapung-apung. Bawah ni lahak. Bawah kita ni lahak. Ini terapung. Kita duduk turun goyang di atas apungan tersebut. Macam hamparan. Macam hamparan. Sebab tu orang bayangkan gunung yang menetapkan sebagai sauh. Kan? Ha uh, daripada daripada dan juga pasak. Kan? Ada panggil rawasiat ataupun autad. Rawasi ataupun autan sebab dia menyebabkan kerak bumi kita diam itu maksud dia bukan bumi lepek eh? tak ada tak ada sebarang dalil sini bumi ada lepek ha, menjadi hamparan bagi pihak kita tapi si Allah Taala kedudukan dia adalah seperti yang telah tentukan ana bumi ni adalah bulat bukannya mendatar bukannya datar maksud lepek. bukan flat earth kan ini tak ada flat earth okey so yang maksud dia bila Allah jadikan uh, wal ardh okay. apa gunanya kata waja wa anzal masama'a ima ada Allah turunkan langit air air Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Dah tanah keluar daripada air tersebut rezeki-rezeki apa buah-buahan sebagai rezeki untuk kamu. Allah Taala sebutkan pada ayat 22 tu adalah sustain nyawa kita. Mana menjadikan kita lahir dan sustain nyawa kita. Dia wujudkan kita pada ayat 21, pada ayat 22 dia sustain nyawa kita. kita tak boleh buat makanan pun. Kita macam kita kali kali kita terangkan proses fotosintesis yang menjadikan wujudnya gula ataupun karbohidrat pada tumbuhan yang mana haiwan pun makan daripada karbohidrat yang sama. So bila kita perhatikan balik yang menjadikan benda tersebut adalah Allah Taala. Sebab tu sebelum apa-apa jadi kan bumi ni yang menjadikan dia siap untuk kita adalah Allah. Allah Taala ungkit pada kita tentang perkara ni. Sebab so, nak tunjukkan kepada hanya dia yang layak disembah. Kalau dia cipta kita, dia sustain nyawa kita, maka kenapa kepada selain dia yang kita halalkan akan ibadat? Sebab tak tahu hujung ayat tu Allah tak kata apa? Hujung ayat 22 Fala taj'anu lillahi andada Wa antum ta'lamun Maka janganlah kamu jadikan untuk antara sebarang sekutu Sedang kamu semua mengetahui Tak ada siapa berkongsi dengan Allah Ta'ala Pada perbuatan berkenaan Allah Ta'ala sebutkan ayat, ayat lain Dan surat Al-Baqarah juga Allah Ta'ala katakan Wa ilahukum ilahum wahidul la ilah illahu ar rahim Dan ilah kamu Mana Tuhan yang patut kamu pada adalah ilahun wahidun. Tuhan yang satu sahaja. Tak ada dua, tak ada tiga. Tak ada kawan, tak ada sahabat, tak ada isteri, tak ada anak. Okay? Yang pasal kita ni, ini ada soalan baru ni ada orang tanya saya. Dia kata, anak dia tanya, kenapa? Kenapa apa kita ni perlu ada lelaki perempuan? Kenapa tak satu makhluk je? Ha, sebab dia cakap itu, saya kata, so, bapa nak jawab tak tahu, bapa tanya saya. Saya kata, jawab pada dia, awak tak nak jadikan kita ni ada lelaki perempuan untuk menunjukkan kepada kita tidak boleh sustain diri kita atau wujud dengan sendirinya. Kita lemah. Kewujudan kita perlu kepada pasangan. Perlu pasangan. Kalau ada kata tanpa pasangan sekalipun seorang ibu kan melahirkan anak macam Isa AS. Kan Isa salam lahir ke dunia. Tetap perlu kena ada ibu yang mengandungkan dia. Tak boleh muncul atau wujud ke dunia tanpa sebarang support. Mak dia pula, Mariam, perlu wujud daripada, daripada, daripada kelahiran sebelumnya. Mana kena ada mak bapak juga. Betul ini maksudnya kita kata wujud lelaki perempuan ni untuk tunjuk kelemahan manusia dia perlukan kepada pencukupan. A man only tak boleh hidup, a woman only tak boleh hidup, kena ada pasangan untuk menjadikan alam ni terus bergerak. mana Manusia terus ada keturunan dan sebagainya. Ha, itu menunjukkan kita ni lemah. We by, by, by ourselves tak boleh untuk mencukupkan keperluan kita. Kita perlu kepada apa yang lelaki perlu dan wanita perlu lelaki. Itu basic. Nak fahamkan kan? So, Tetapi Allah Taala Ilah ni Ilahun Wahid, dia hanya satu saja, tak ada dua, tak ada tiga. Tak ada teman, tak ada sahabat, tak ada kawan, tak ada sekian. Tak ada, tak ada perkongsian. Ya. La ilaha illahu. Tiada ilah kecuali dia. Ahu ar-Rahman ar-Rahim. Dia lah ar-Rahman ar rahim Yang maha pengasih lagi, maha penyayang. Ini dia Allah Ta'ala terangkan berkenaan diri dia, sifat dia. Atau keadaan dia. Dia tak ada dua, tak ada tiga. Ini bukan yang geng tu, apa, ibu yati se sewel tu. Yang kata apa, lah, oh, ilah, apa benda tadi sebut kan. Dia orang cerita ni, dia geng-geng wartawan sebenarnya. Wartawan-wartawan yang sewel ni. Dia konon nak kebebasan berkarya. Kemudian banyak membaca daripada barat. Dalam pembacaan dia, dia tak pun cek balik sebenarnya fakta. Macam dia katakan apa tentang Tuhan disembah oleh orang-orang apa, Arab dan sebagainya. Orang Arab tak pernah sembah bulan. Orang sebut Tuhan -tuhan, dia sebut bu, Tuhan-tuhan, dia sebut bulan antaranya kan. Orang Arab tak sembah bulan, tak sembah sembah bulan. Di Siti Kasim pun ada, dia nukilkan daripada tulisan seorang apa apa generasi yang lain. Yang tulisan sebut semua orang-orang Kristian -orang sini pun refute. So dia kata benda tersebut penyembahan bulan ni pada agama monotism eh yang sembah Tuhan yang satu tak pernah wujud. Tidak pernah wujud. Agama Ibrahim tak pernah ajar sembah bulan. Bahkan dalam dialog Ibrahim AS dengan kaum dia ketika nak batalkan tentang tajuk masalah apa Tuhan adalah sekian adalah sekian dia bercakap dengan mengatakan bulan bukan Tuhan. Tak ada. Tak ada keturunan Ibrahim cakap macam tu. Bahkan tak ada syair Arab menunjukkan mereka menyembah bulan. Ah ha, so tu nak faham eh, apa kaedah kan kalau orang kata dalil dari Quran Sunnah kita kata tak ada bukan ada tajuk apa sebelum Islam so cara kedua kita check adalah cara cari syair zaman dulu zaman ketika mana orang-orang Arab sebelum Islam datang ada tak mereka sembah bulan cari kat situ tak ada tak wujud even masalah apa homoseksual homoseksual pada masyarakat Arab tak wujud yang ada benda ni parsi ha, parsi Persian memang ada masalah apa jantan-jantan ni Adapun bahasa pada orang Arab dikatakan tak ada. Punca sebab apa? Sebab tak ada dalam literature mereka sebarang apa sebarang apa perkara sedemikian. Yang mana lelaki puji lelaki lain dengan berahi tak ada. Dengan berahi nafsu berahi tak wujud. Ha, jadi puji kerana keberanian kata orang tu hebat ya. Tapi untuk puji sampai pada seksual tak tak pernah wujud. Sebab tu kita nak faham satu benda balik literature dia. Balik pada sastra lama dia baru kita faham apa benda sebenarnya yang berlaku pada masyarakat tersebut. Jadi kadang-kadang yang apa yang ibu yatim ni sivil macam tu je. Kemudian dipersoalkan berkenaan dengan tajuk apa? Tajuk pengumpulan Quran. Ha ni semua tak datang belajar lah Sebenarnya tajuk ni semua asatizah kita boleh jawab. Tapi kadang-kadang saya tengok kadang-kadang asatizah kita tak kurang menekankan. Kurang tekankan tajuk tentang apa sejarah al-Quran. Sebab benda ni pada depan mata kita. Kita just kata pada orang ramai percaya je Quran daripada Allah Taala tanpa membuktikan, tanpa datangkan dengan hujah dan juga keterangan adalah satu benda yang amat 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 sukar diterima sebenarnya orang ramai akan di apa di di, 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 di main mainkan oleh orang sesat macam ni kek kan ibu yati ke kan, benda kan sama kan benda-benda ni sebenarnya kalau kita fahamkan dia lebih bersifat macam kita sebut tadi lebih bersifat kepada apa kepada pengeliruan kepada perkara yang memang telah ada dalam agama jawapannya tentang masalah Quran zaman Nabi macam ni dijaga kemudian zaman Uthman, apa apa sal penulisan Osman dijadikan satu kenapa tuan waka dikumpulkan dia semua ni benda dia tak tahu pun bahkan banyak di refer saya tengok dalam uh, reference dia dia refer Rashid Khalifa kod 19 uh, seorang apa apa, apa, apa apa, seorang apa uh, panggil pun bukan tahu jurnalis juga lebih kurang dan dia dia apa dia kononnya kaji Quran keluarkan kod 19 dan after that dia gunakan kod 19 tadi sebagai penentu untuk kata dia ni utusan Tuhan Uh, bahkan dia ada surat dia kirim pada Presiden Amerika Syarikat, Presiden Rusia, uh, Raja Saud, Raja Kerajaan Saudi untuk isytiharkan dia adalah utusan Tuhan. <laughs> utusan Tuhan ni kan, ni cerita kelakar. Uh, tapi yang, yang orang gila kat Malaysia tak tahu sepatah haram dia tiba uh, la ima la aku melayu aku melayu kan. Uh, ni bongok dia panggil. Kebodohan yang sangat dahsyat kan. Ala uh, kulihal kita kita ni juga uh, kita kena fahamkan. Jadi maksud dia sini, pada pada basic dia apa Allah Taala isytiharkan pasal dia hanya satu, tak ada dua, tak ada tiga. Ini, ini penunggalan Allah Ta'ala dari segi masalah pengabdian diri Allah Ta'ala isyiharkan kepada ayat 163 Surah Al-Baqarah Macam tadi ada sebut ayat 1, 21 dan 22 Surah Al-Baqarah Pun berikan pengertian yang sama Pasal Allah Ta'ala yang wujudkan, yang mengadakan maka tak boleh Cuba kat sini dia mulakan dengan tajuk masalah penciptaan Eh, pengabdian -pe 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 diri mana kedudukan Allah Ta'ala sebagai Tuhan Tapi kalau kita buka ayat 21 22 Dia mulakan dengan pentadbiran dan pengurusan dahulu Pengujudan uh, penerusan hidup aku nak baru Allah Taala fala taj'alillahi anda dan wa antum ta'lamun ta alamun. yang kamu jadikan untuk Allah sebab untuk Allah sebarang sekutu yang kamu, kamu semua mengetahui jadi sini dimulakan dengan Allah ilah kamu yang satu kan okay? wa ilahukum ilah kamu adalah ilahun wahid satu, satu je tak ada dua tak ada tiga ha, tak ada ilah kecuali dia huwar rahmanur rahim okay, dia kecuali ar rahmanur rahim dialah pengasih pengasih lagi maha penyayang ini sebenarnya adalah seruan kepada manusia seruan kepada manusia yang kehairanan untuk menunjukkan, agak agar, -agar menunjukkan yang dia, dia tengah ke apa, ke alpaan, tengah-tengah tempat -ter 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 apa, terpada-pada, -ter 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 tak tahu nak pergi mana dan sebagainya, maka Allah Ta'ala tuju kepada mereka. Untuk untuk arahkan mereka, untuk tujukan ibadah dan doa mereka kepada pencipta, uh, pencipta uh, bangsa manusia ni yang sebenar. Iaitu Tuhan yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Tuhan Maha Pengasih, Maha Penyayang. Dan ilah kamu, wahai manusia, Allah kata, ilah wahid. Ilah yang satu, yang bersendirian pada zatnya pada namanya, pada sifatnya, pada afalnya, okey. Dan pengabdian uh, ciptaan kepadanya. Tak ada, dia tak berkongsi dengan siapa pun. Tak ada siapa yang layak disembah dengan sebenar kecuali dia. Uh, dialah Al-Rahman -al -al yang maha, yang bersifat dengan rahmah uh, pada zatnya, pada perbuatannya dan makhluknya dan juga Ar-Rahim pada orang-orang beriman. Memang Rahman dan Rahim tu kali kita ikut kan apa uh, Rahman tu kepada semua semua dapat tapi Rahim hanya lah orang beriman saja dan ayat-ayat al -ayat tanda-tanda pada alam semesta ni dapat dilihat di hadapan kita sangat banyak. Tak dapat dibilang, tak dapat dihitung. Bila kita lihat contohnya kalau kita lihat kereta yang cantik dan apa dan, dan, dan apa da, maka maka ditanya eh, ditanya eh, manakah apa manakah eh, syarikat atau kilang yang buat kereta sebut. Kita macam tu bila nampak kereta jenama apa eh? Siapa buat? Kita kan sejati itu bila kita lihat benda yang cantik yang elok, kita kan sibuk tanya buatan mana. Telefon canggih buatan mana? Aku sedap, siapa masak? Ini semua ni akan timbul pada lisan kita. Okey. Dan kemudian kita akan dapati sudah itu bahawa yang membu membuat uh, apa? kenderaan tersebut adalah seorang manusia yang telah ciptakan. Ya, okay. yeah? dan telah letak pada fitrah manusia tersebut akan kurniaan bagi mem membuat. Kurniaan untuk pandai membuat mereka cipta. kemudian Allah telah ciptakan dan Allah jadikan pada dia keupayaan. Tapi Allah telah buatkan juga untuk dia bahan-bahan yang untuk manusia tu buat benda-benda sebut bahan-bahan mentah seperti besi atau kaca atau plastik atau getah Allah oh, Taala buatkan kita dia ada kepandaian tapi barang tu tak ada dia nak buat macam mana Dalam kepala je sembang dalam ni macam-macam benda ada tapi tak pernah di dia di di dialisasikan di, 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 so, tak ada juga jadi Allah oh, Taala bagi dia keupayaan untuk membuat Allah so, oh, Taala bagikan juga bahan yang yang apa yang yang, yang mentah untuk dia buat semua sekali besi sekian sebagainya plastik kaca petrol eh yang digunakan digunakan dia gunakan ia untuk membentuk kereta tersebut Okay, ini contoh yang amat mudah sebenarnya yang menunjuk pada kita bahawa setiap barang buatan mesti ada pembuat. Dan setiap makhluk, eh, setiap makhluk eh, pencipta dia mestilah amat mengetahui, amat bijaksana. Mesti. Contoh macam kalau dia kata telur burung dalam telur kan sebelum keluar. Dia dah siap sayap dan tu bukan dah keluar baru buat sayap sendiri. Insang bagi ikan sebelum daripada dia keluar sebagai ikan menafas dalam air. Dah siap dalam telur dia. Dalam telur ikan tu dah siap dah. Sebelum dia keluar sebagai ikan, dah ada dah insang tersebut Kalau dah keluar baru nak buat, masalah lah Mana boleh ha, Sebab tu makhluk tinggal di daratan kena ada paru-paru Kalau tak ada paru-paru tak boleh bernafas Mereka semua tu tak nak siapkan pada diri makhluk dia sebelum dia pada jadi Kalau itu pun kita dapat lihat kan hebat kan Kalau contohnya kereta tu ada ada perisai, kereta tu boleh berenang, kereta tu sekian Kita akan rasa cuba pembuat dia hebat Tapi sekarang ni manusia lagi dahsyat dan sebab Allah Ta'ala ni Dia lahirkan Dia, zahirkan manusia ni Dan pada manusia tersebut Tersimpan Pengertian bagi Tauhid Yang mana bahkan menunjuk kepada Yang menciptakan tadi Maha mengetahui Maha bijaksana Macam mana kita lihat pada contoh yang telah lalu okay, ke Kehalusan buatan Menunjuk kepada keupayaan pembuat Dan kadar pengetahuan dia Contoh Macam tu macam lain Macam kita tengok eh, macam, kita tengok, macam, macam mentol kan Atau tengok macam lain macam telefon ni Kalau telefon ni kita pegang kan Kita kata telefon ni Dibuat oleh uh, Ustaz balik dari Yaman Duit boleh terima? Ni buat telefon ni. Kita kita mesti kata ish mana boleh. Ustaz tu belajar Quran hadis, bukan belajar buat telefon. Walaupun ustaz tu hafal Quran, wala hafal Quran. Walau belajar hadis, dia tak boleh buat telefon ni sebab benda tu bukan keupayaan dia. Sedangkan kalau kita ubahkan pula kan keupayaan tadi kepada contoh macam pelajar pelajar yang balik daripada universiti daripada Jerman. Universiti Teknologi Jerman kan, Universiti Teknologi Amerika Syarikat. Orang yang mendengar automatik tu boleh terima, terus boleh terima akan Buatan tadi berpadanan dengan A atau B. Kalau kita buat silang kan, uh, ustaz, uh, gambar ustaz, kemudian uh, buku bahasa Arab. Uh, apa, apa kereta. Lepas tu kemudian uh, apa, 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 apa apa engineer kepada pembuatan kereta ataupun yang ni elektronik kepada Pembuatan uh, telefon. Kalau kita buat macam tu kan kita buat apa suaikan atau padankan. Tak ada siapa yang bongok akan ambil lekatkan ustaz pada buat kereta ataupun letakkan engineer pada buat kitab bahasa Arab. Ha, sebab basic ni kerana apa? Kerana kerana apa? kerana apa? Kerana apa yang ada pada makhluk bagi tahu pada kita sebagai sifat khaliq. Contoh so, Allah Taala bila zahirkan tan dia Tuhan dia ilah. Dia sering ungkit Bukan apa yang dia buat. Okey. Dia kata contoh kat sini dia kata apa? Macam kita lihat dia kata pada dia kata, dia kata dan dan ayat-ayat Quran sebenarnya yang berikutnya lepas daripada ayat yang ke 163 itu 164 dia mengajak pada kita untuk memandang kepada dan kepada kerajaan-kerajaan yang besar di langit dan bumi dan memerhati kepada keagungan ciptaan langit dan bumi yang yang Allah Taala apa yang yang semua sekali ini tunduk sujud kepada Allah Taala. Contoh macam bumi kan, bumi eh, berputar pada paksi dia dengan tanpa kita sedar dia berputar. Bumi ini berputar tanpa kita sedar dia berputar. Kita duduk atas ni rasa diam je. Nanti kalau kita keluar dia pun kita nampak pusingan yang berlaku pada bumi yang berlaku pada bumi. Bumi ni pusing pada paksinya dia bergerak pada dia pusing pada diri sendiri untuk menghasilkan malam dan siang dia berputar pada paksinya untuk menghasilkan uh, musim. Musim eh itu itu kita kata benda tersebut adalah di antara benda yang telah pun terbukti, dibuktikan berkenaan bersu. Kalau kata bumi leper dan sebagainya, ada uh, dia tak jadi macam, macam tu. Tak jadi sedemikian. Maka saya ingat apa Neil Tyson di grass. Uh, apa salah seorang apa salah seorang apa pakar fizik. Uh, pakar fizik, pakar astro, astro, -astro astronomi dia nak apa nak buktikan dia, dia nak buktikan hujah kepada orang yang kata flat earth. Dia kata apa? Dia kata okey bunyi kalau bunyi data kan, bunyi datang Okey, dia kata bangunan uh, ni Burj Khalifah dekat dekat apa dekat Dubai tu, dia kata yang tingkat atas dengan tingkat bawah. Okey, orang yang tingkat bawah, dia orang buka puasa, buka puasa pada pukul sekian, orang tingkat atas buka puasa lambat 3 minit atau 4 minit dia kata. Banding orang bawah. Mana orang bawah dah boleh buka puasa Orang atas pasal nampak, masih nampak matahari Masih nampak matahari Maksud dia macam ni Kalau bumi ni leper Kita letak macam tu Kita matahari turun ke tebing ni Semua padam lah Semua selesai lah Tak ada ada matahari Tapi oleh kerana apa? Dia melengkung Sebab tu bila kita kata orang sini dah tak nampak Orang atas masih nampak lagi Kalau kita macam tu kan Macam ni orang sini, orang sini dia melengkung Orang sini tak nampak dah tapi orang atas masih lagi nampak akan matahari tersebut. Sebab tu yang kat atas lambat berbuka puasa selama 3 minit, 4 minit dia kata. 3, 3 ke 4 minit jarak. Pasal dia kat atas, kat bawah. Itu menunjukkan bahawa bila matahari turun tu, bumi ni lengkung. Sebab tu dia hilang kat sini, dah hilang. Kat atas masih tak hilang lagi. Faham macam tu? Simple je. Jadi maksud maksudnya semua sekali pusingan dengan tepat. Kan, bahkan, bahkan dia kata apa? Dan pusingan bumi ni pada diri di sini, tanpa dirasakan oleh kita. Ya, dengan tanpa pergerakan yang sangat halus, dia kata. Dan macam bumi ni tadi, dia ni, benda beku, benda yang bukan bernyawa. Dia berpusing dengan aturan sepanjang berjuta tahun dengan ketelitian sedemikian dan menghasilkan malam dan siang. Kemudian dia berpusing pada ke, ke, pada, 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 pada kedudukan dia pada siang matahari dan ke sudut condong. Sudut condong dia. Manakala dia kata bumi sepanjang macam ni bermanjang dengan matahari, kita tak ada musim. Tapi oleh kerana kita sengit, eksis kita sengit, bumi dia pusing macam tu. So bila bumi pusing macam tu, ketika musim yang dia pusing dia macam ni eh. Bahagian bawah sentiasa nampak matahari matahari dan bahagian atas sentiasa tak nampak sebab tu kenapa dia ada malam 6 bulan siang 6 bulan dia ada masa musim yang apa terus hilang matahari tak nampak langsung yang bawah pula ada masa yang macam tu kalau terbaliknya bila dia pusing pula ke sini macam dia ketika pusing macam ni matahari kat sini dia, dia macam tu pusing yang atas sentiasa nampak matahari yang bawah akan tak nampak itu benda yang kita kata kena faham so masa dia itu dengan aturan kita bersiap untuk musim sejuk, bersiap untuk musim panas, bersiap untuk musim apa dan sebagainya, semua berpandangan dengan pusingan matahari tadi yang akan atur padanya dengan ketelitian. Maka kita faham itu bukan bumi pusing sendiri, mesti ada yang mengaturkan dia. Sampai dapat kita musim yang empat. Dan berbeza panjang dan siang panjang malam dan siang tadi berbeza ikut sudut kedudukan seseorang di muka bumi ni. Kalau kata matahari satu tempat je semua nampak, bila nak masa ada yang berbezanya jarak tadi. Jadi kalau ikutkan pada pada asas ni, siapakah yang menggerakkan bumi tersebut? Dan siapa mengatur akan pusingan dia? Okay? Dan kalau kita turun ke bawah sikit, di bumi ni kita lihat keajaiban. Pertama, lautan. Sebab benda yang, yang, yang kita kata akan ada pada ayat 164. Okay? Yang mana ke, apa, lautan ni, eh, yang orang tak jadikan lautan ni, merangkumi apa, lebih daripada 70% daripada apa, pada, pada, pada keluasan bumi. Mana bumi ni ada 30% je tanah. Baki 70% tu adalah permukaan laut. Okay dan dengannya eh, dan, dan dengan, dengan padanya ada sistem yang akan letakkan supaya ia menjadi apa elok untuk aliran bagi kapal dan sebagainya bahkan lautan yang kita dapat lihat tu banyak tapi sebenarnya kemasinan dia lain kemasinan laut tak sama sebab tu kadang, kadang ada orang yang tak faham kenapa bila ikan pergi terdampar di lautan ada eh, di pantai sedangkan laut termasin kenapa dia tak boleh lari diorang tolak dia patah balik sebab dia bukan bunuh diri tapi dia dah tersesat termasuk lautan yang tak sepatutnya dia masuk maka kemasinan kurang maka dia lemas Ani ha, ini kena faham pada binatang tu dia ada kemasinan tersendiri. Ada suhu tersendiri. Semua lautan tu ada perbezaan. Dan tak jadikan lautan tu dengan kemasinan dia ada boleh mengapungkan kapal yang berat. Kalau kita nak nak pikul barang-barang macam batu besar sebagainya, tak boleh. Tapi kontena apa kapal kontena tu yang dibawa tu kan itu antara apa keajaiban ciptaan Allah Taala. Kalau manusia tu buat tapi dengan sistem yang Allah Taala aturkan. Pada buoyancy kan. Buoyancy yang berlaku apungan boleh berlaku kepada kapal tadi kemudian pada lautan tersebut punya punya apa punya aturan dia punya apa dia punya dia punya apa ketumpatan kelikatan dan sebagainya dia semuanya bergerak seiring untuk kapal tu timbul laut kena ada ciri-ciri dia udara kena ciri-ciri dia barulah boleh kapal timbul ha ni bukan benda yang bukan mudah bukan kita buat kita cuma manipulasi akan sistem yang Ta'ala Allah dah buat kita bukan buat apa akan graviti kita tak buat akan buoyancy pada air kita bukan kita buat tapi benda tu Allah taala jadikan pada makhluk-makhluk tersebut maka kita gunakan kita gunakan saja eh okey kemudian di samping sampai juga air hujan sekali juga disebut dalam ayat ke 164 air hujan kedua air hujan yang mana uh, membentuk eh dia air hujan akan bentuk sungai dan hubungan uh, dan dia hubungan eh setiap, setiap, setiap satu uh, apa laut dan sungai tadi terhadap matahari lautan awan kalau kita lihat sistem dia sudah ada ikutan mana untuk laut tu ada untuk untuk apa hujan turun dan sebagainya dia mesti ada tiga hubungan itu matahari lautan dan juga dan juga dan juga apa dan juga awan okey dan kita zaman sekarang ni kena baiki sikit di zaman sekarang geng teori konspirasi saya tak tahu kan dia belajar mana dia kata awan atas kepala kita dibuat oleh manusia punyalah kan sewil tak tahu sewil tak apa so, kita ada juga sewil ni banyak orang sewil dan gila tapi kegilaan ketika tak COVID ni sampai peringkat dia orang percaya cuaca dikawal oleh manusia. Ni apa ni? Allah SWT firman dalam Quran dan akhir surah surah apa surah Luqman. Allah Taala sebutkan lima benda, lima benda yang disebut oleh sebagai kunci dia perkara ghaib yang Allah Taala saja tahu dan Allah Taala mengawalnya. Kan? Okay. Allah Taala nyatakan Inna Allah indahu Al Musaah. Allah Ta'ala di sisi ni lah Pengetahuan tentang kiamat Nobody knows tentang kiamat Kecuali Allah Ta'ala Siapa yang buat cubaan ataupun konon apa acah-acah tunjuk pandai kata bulan 6 akan jadi sekian bulan sekian akan jadi sekian semoga Allah Taala akan tunjukkan kepada mereka ni kesesatan mereka. Confirm sesat dah. Tapi mereka ni sewil tak bertempat mengil Hari tu ketika apa Donald Trump jadi presiden, dia katalah anak menantu Donald Trump lah dajal. Bila Donald Trump hilang, dunia tak tahu nak pergi mana. Dulu dia kata apa yang apa yang akan robohkan Kaabah adalah uh, Obama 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 presiden Amerika Syarikat dia kait dengan hadis Nabi tentang orang Hawsyah yang berkaki apa berkaki apa berbetis kecil Robohkan Kaabah tiba-tiba kawan tu dah hilang daripada jawatan pun don ni juga dia tak boleh dia ini bukan cara kita umat Islam sebab tu kita patut melihat awan tadi kepada kepada Allah Taala bukan tengok awan ingat dajal bodoh gila kan minta maaf cakaplah saya kena cakap itu. memang kebodohan yang tahap tertinggi. So Allah Ta'ala kata di sini Allah Ta'ala sini kiamat Kemudian dia kata Wa yuna zilul Dia menurunkan hujan Wa yakna fil aham Dia Allah Ta'ala sini tahu apa dalam rahim Mana apa makhluk terbaik ke jahat ke Allah Ta'ala sini tahu Tak ada kalau kita tahu kita pandang Ini jahat ni, ini setan tak ada Allah Ta'ala tahu Kemudian Wa ma tadri nafsu ma da taksibu Tak tahu senyawa apa dapat esok hari Yang mana dua orang sekarang pergi buat kajian mana eskatologi lah, eskatambula sebagainya kan Dia buat benda berkenaan dan dia kata bahawa benda tersebut akan jadi tahun sekian, tarikh sekian Sedangkan Allah Ta'ala kata tidak tahu satu nyawa apa dapat esok hari Anda beriman dengan Allah Ta'ala ke beriman dengan diri sendiri Lampau sangat kita panggil apa Tertipu apa yang panggil apa ter, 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 apa yang panggil apa Mungkin kan uh, Overconfident dengan diri sendiri Allah Ta'ala kata Wa ma tadri nafsu, nafsu ma da taksibu tak tahu satu nyawa apa dapat esok hari Yang kau sibuk berkenaan dengan kiamat bila buat apa Kita tak tahu kita mati bila pun Mungkin tengah sibuk menipu orang dan sebagainya Bercakap bohong ketika tu mati Itu lebih bahaya daripada seorang sebutkan sibuk Beramal lah Bukan sibukkan dengan mengenai masalah benda sebut. Walau wama tadin nafsu ai ardin tamu tak tahu senyawa bila di bumi mana dia mati. Tak tahu satu senyawa di bumi mana dia akan mati. Ini lima perkara yang Allah Taala saya tahu. Dan masalah yang kedua tu yang itu berkenaan tajuk kita iaitu tentang turunkan hujan awan hujan kan kalau kita kata macam pembenihan awan yang dibuat oleh uh, tentera ketika musim air uh, apa ke tak ada hujan musim kemarau diorang buat uh, apa pembenihan awan pembenihan awan tu dibuat dengan cara mereka bancuh garam dalam air bancuh garam air kemudian mereka terbang ke udara sebarkan air garam tersebut dengan dengan apa apa dengan yang halus eh uh, ke udara berharap untuk supaya garam tadi, sodium tu Boleh memberatkan akan hujan atau air Sehingga menjadi turunnya hujan Tapi sebenarnya dia orang pun mengaku dia kata orang boleh buat benda berkenaan kat sini tapi masalahnya awan atas kepala ni tak semestinya tinggal kat sini. Boleh je kerja kejap angin tiup bawa pergi ke laut. Bukan kerja kita untuk mengawal cuaca. Kan? Memang nah, betul dulu dulu 2012 kan datangkan kita zaman apa Aztec Maya. Pun ada juga. Tahulah. Nak marah kan kata-kata kata kata bodoh marah. Tapi tak kata bodoh pun salah. Actually untuk okey sini eh. Macam ni. Kalau kita nampak benda bodoh, tak cakap bodoh, kita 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 salah ni. Ni satu benda yang kena kena perhatikan balik. Kalau benda tu pandai kita kata pandai, bagus. Okey. Kalau kita benda tu elok kita tegur. Macam benda manis cakap manis. Manis, hmm. macam manis hmm. lah. Kalau makan benda masam cakap masam lah. Ha, jangan bawa hadis palsu pula yang kata Nabi makan buah masam kata manis sebagainya. Itu bohong semua. Okay, maksud dia tak, tak makan sudah. Tapi masalah benda manis itu manis, masam itu masam. Dan benda bodoh itu bodoh lah. Nak cakap macam mana? Kan tahap, tahap sewil. <laughs> tak faham kenapa. Nampak awan. Oh, tengok awan dahi merah. Awan merah. Awan, itu bagi awan kat atas kepala kita ni dia ada banyak jenis. Berdasar kepada cara pembentukan. Ada awan sirus awan ada stratus ada awan cumulus bahkan cumulus pula lepas tu sirus tu ada pecahan dia ha, lepas tu cumulus pula. Lepas tu awan yang kita tengok dia ada lapisan bertingkat-tingkat okay, kita naik kapal terbang kita tengok awan tu ber bertingkat-tingkat lepas tu ada awan yang macam gunung dia panggil uh, cumulus, cumulus nimbus awan yang jadi, jadi daripadanya hujan yang uh, bibuk petir hari ni lepas tu ada awan yang macam ni semua awan-awan ni kita kata orang jadikan atas kepala kita Allah Ta'ala yang jadikan datang tiba-tiba dia kata haa jom buat awan mana tadi dia kata buat awan. Kenapa ni? Allah Taala kata wayunazilul ghaith, dia yang turunkan hujan. Kenapa kita boleh dari ke situ? Wallah tak tahu taklah. Ah ha, Itu sebab kenapa kadang-kadang bila kita datang kan apa belajar agama ni, termasuk geng-geng separuh tu saya tengok geng tukar rakam kamera. Ustaz-ustaz datang dia pergi tangkap gambar. Dia edar ke internet, dia buka apa apa YouTube channel, cari jalan pendapatan dari situ. Dia dia bawa video-video tadi kan. Dia dia sibuk tangkap tapi tak pernah belajar. Ada ustaz sunnah datang tangkap. Ha, itu satu jenis lah Yang ada tiga empat orang yang saya saya dah dah kenal lah. Saya nak minta nanti apa benda ni supaya apa saya punya apa ceramah ke syarahan jangan letak dekat tempat dia orang. Sebab actually kotor. Dekat situ ada fahaman-fahaman jijik. Kita letak ceramah-ceramah sunnah dekat situ apa? Pelik kan? Kita jelaskan apa ikut-ikut ikut ikut, ikut, ikut uh, disiplin ilmu Islam dia bawa pergi apa ajaran-ajaran orang -ajaran um kafir masuk dalam tu. So jadi kalau saya pelik sekian. Jadi kalau ni ada satu kumpulan. Kumpulan kedua yang kerja taja. Tahu taja penceramah. Yang penceramah datang saya bagi duit, saya bagi kereta, saya bagi sekian. Tapi dia tak pernah dengar apa ceramah tersebut. Ajaran yang dia bawa tak, tak sikit datang belajar pun. Dia tak belajar pun. Yang seorang sibuk tangkap video, lepas tu upload. Yang seorang lagi sibuk bayar duit, ah rasa selamat ini masalah dia sebab zaman zaman Nabi Muhammad SAW dulu, para sahabat Nabi betul kan menyumbang untuk agama Islam tapi diorang duduk hadir untuk mendengar semua sekali ajaran Nabi dan beramal ikut ajaran Nabi bukannya sibuk dengan benda lain. Yang sibuk jaga restoran, sibuk sekian kan tunjuk harta pada orang kemudian pergi tangkap gambar selfie dengan uh, saya dengan Ustaz Sunnah, saya dengan Syekh sekian. Buat apa? Nothing. Dalam Islam tak ada benda kat situ. Nilai tidak ada eh. Ini jaga-jaga sikit. So, tu kenapa bila kontak masalah ni kalau kita perhatikan bila Allah telah sebut tentang perundan hujan. Hujan kan? Kita tahu ini ada sistem yang sangat dahsyat. So hujan ni ada bagi kitaran air. Kalau kita tengok kitaran air kan. orang jadikan dengan suhu matahari eh yang ada menyebabkan air meruap. Tapi bila air meruap sampai ke atas, udara makin nipis. Sampai di atas udara nipis uh, menyebabkan apa? Tak ada haba. Bila tak ada haba akan berlaku kondensasi. Mana wap air yang diterbangkan tadi akan mula kondens, membentuk awan. Kalau dia naik atas lagi makin sejuk. Kondensasi berlaku Dia jadi air. Masalah tadi mungkin mungkin makin dekat ke matahari makin panas. Makin dekat ke matahari makin sejuk. Pasal tak ada udara. Sebab kita ni ada kepanasan sebab ada udara. Kalau so, udara kita tak ada dia akan naik terus. Ada kita ada graviti pula. So Allah SWT jadikan awan tu pusing macam tu. Kemudian bila dah awan tu dah berkumpul, dia turunkan hujan kan turunkan hujan hujan tu akan turun ke tanah ke, ke lautan sebagainya so dia akan menjadi apa menjadi tempat untuk apa pengairan semula kan air tu ditapis semula masuk dalam hutan dan sebagainya akar pokok ke sungai masuk ke laut balik kemudian pusing balik semula sebenarnya kalau ikut kitaran tersebut kan itu cara orang lain nak balik air mana kalau saya minum air kan saya minum air air saya minum habis lepas tu saya buang air air kecil mana air kecil saya tu akan keluar turun sampai bersatu dengan ni sampai ke laut. Kemudian dia akan naik balik. Kemudian naik balik pusing jadi awan kemudian turun balik. Sebab tu kalau anda minum air, minum air eh, sedarlah sebenarnya air yang anda minum tadi mungkin pernah masuk perut sesiapa. <laughs> air yang kita minum tu sebenarnya mungkin dah masuk perut sesiapa. Sesiapa. Allah awak lah kan. Dah perut kambing ke babi ke manusia ke orang kencing ke dia pusing balik tau. Pusing balik. Ini cara penulinan. Oh, Allah Ta'ala ungkit pada kita sebab dia turun. Dia pernah keluar mata air, jadi sungai balik, turun ke laut. Kemudian naik balik, pusing balik. Dan dan Allah Ta'ala pergerakan, eh, pergerakan pada sungai tadi. Untuk menjadikan pergerakan itu berlaku supaya tidak berlaku, air itu menjadi, menjadi apa? Menjadi busuk. Dan kalau air kita biarkan lama, dia duduk diam-diam situ, ada serangga mati sebagainya, dia akan busuk. So, sungai mengalir dengan laju. Dan, maka dia, dia hilang kebarangkalian untuk busuk tadi. Tapi bila laut sampai masuk ke laut pula ada masalah dah takungan besar. So macam mana untuk jadikan lautan tu masin? Supaya tidak ada perkembangan bakteria berlaku di situ dengan mudah. Supaya bakteria masuk ke situ tak boleh nak berkembang. Jadi maka automatik tak ada pembusukan berlaku. Kalaulah tak ada air masin, air laut tu tak masin. Macam saya busuk laut tu datang ke kita musim tertentu mati kita semua. Bukan pakai kita COVID, kita kena pakai yang ini. Apa yang gas tu? Supaya takut anda anda kata terkena pada kita bau busuk daripada lautan. Nah, ini Allah Ta'ala letakkan pusingan Subhanallah khawalikul azim maha, Suci Allah Ta'ala uh, Pencipta yang maha agung Dan ini sebenarnya Allah Ta'ala cerita pada kita Dia sebenarnya adalah uh, Bukti fizikal Fizikal Tentang kekuasaan Allah Ta'ala Kalau kita tanya pada orang lain Yang sembah Tuhan yang lain Atau sembah sembah yang lain Maka dalil Apa dalil uh, Sesiapa munjuk selain Allah Ta'ala Whoever sembah selain Allah Ta'ala Apa dalil mereka ada sebab, ok, balik pada asal, sebelum sembahan mereka tu wujud, alam dah ada. Ha, ulang balik kan? Kalau kalau orang kata, ala Greek ustaz, uh, kalau Greek, apa yang apa, fahaman Greek, Zeus dan sebagainya. Itu lagi kelakar. Kelakar dia apa? Dewa-dewa yang kodon menciptakan manusia tu, akhirnya hilang. Kita kata, ada tak lagi? Habis dah. Kenapa? Manusia tak sembah. Dia cipta manusia, tiba-tiba manusia tak sembah, dia, dia hilang. Punya lemahnya. Tuhan apa tu? Dia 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 pergi tanya mana dia? Ha oh, tu lah orang tak sembah dia hilang lah. Macam mana boleh seorang manusia yang berakal sembah benda yang tak disembah tiba-tiba jadi hilang? Ini konsep yang sangat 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 batil. Sangat batil dia percaya apa lagi yang pada yang lain-lain pada Hindu ke, pada Buddha ke sebagainya yang kalau sebelum Buddha datang, dia alam dah ada. Langit bumi tak ada kawalan Buddha pun kenapa nak tiba-tiba Buddha kawal? Termasuk juga orang-orang yang percaya wali, wali kutub. Sebelum wali-wali tu wujud, alam ni dah ada. Tak perlu kepada kita. Manusia tak ada pun alam dah ada. Adam turun ke dunia, bumi dah siap. Bukan Adam turun ke dunia, ya Allah tak ada oksigen. Ya Allah tak ada air. Ya Allah tak ada sekian. Mana ada? Turun-turun dunia dah siap. Perlu ke tak perlu kepada kita pun. Kalau kita tak ada kat dunia ni, alam masih elok. Jangan perasan. Tahu? Jangan perasan. Kata kalau bukan kerana kita, alam tak dijadikan. Awak siapa? Orang tak perlukan kita manusia ni, tahu tak? Ini ada satu benda yang satu dawaan yang sangat-sangat batil mendakwa tentang Allah Taala benda yang tanpa diketahui. Tanpa pengetahuan dakwa ke atas Allah Subhanahu Wa Taala. Okay. jadi sebab tu bila kita perhatikan balik, dia kat sini kan. Bila kita kata apa mana bukti? Okay. kemudian mana dia dalil golongan yang etis yang tidak ber, ber, mengiktiraf tentang kewujudan pencipta yang Maha Agung. Dia kata tak setuju kan. Even saya ingatkan macam Ichio Kaku. Yang apa ahli fizik yang apa cipta string theory. Ah uh, dekat US kan. Dia in the end dalam 4 tahun lepas, dia terpaksa mengaku bahawa ada Tuhan. Tapi cara dia cakap macam ni. Dia kata if you say kan kalau kau orang cakap dia kata ada Tuhan yang a, sayang, hukum dan sebagainya aku tak setuju. Tapi kalau kau orang kata ada Tuhan yang mengatur, menyusun, menetapkan aku setuju. Tapi dia jawab balik pada diri dia sebenarnya bila dia kata Tuhan tu boleh menyusun, mengatur kan takkan tak berkehendak. Kita kalau dia kata benda terjadi kan macam kalau, macam kita kata ni ha. Okay, botol ni. Kalau saya kata botol ni tak ada siapa buat. Ada lori, uh, lori plastik, langgar lori air, uh, langgar lori daun teh, uh, bertembung dekat simpang uh, apa Alam, lalu terbentuklah air ulung ti. Ha. Ini terbentuk sebab tu. Ni, eh, terbentuk sebab tu. Sebab accident. Siapa yang sewa lah akan percaya? Semua orang kalau gila mana, macam gila pun dia kata pahal kan bang. Kau biar benar. Mana boleh jadi macam ni dengan tulisan nak Teh ulong kan? Ada jadi nama syarikat, siap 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 dia punya printing sama syarikat buat mana pula? Takkan accident kot. Takkan jadi dengan accident dengan penutup dia. Ingat dengan safety cap ni, safety cap lagi. Kalau dia buka kan, kita dah tahu dia dah buka. Sebab so, apa? Sebab ada safety cap. Ni safety cap ni membunyi bahkan kita tahu dia dia ada ada dia dibuka. Takkan jadi tak sengaja. Sedangkan kita ni dengan banding botol ni kita lagi rumit. Kita ni lebih complicated banding botol ni. Kenapa boleh diorang kata tak ada pencipta? Bahkan kita bukan sangat ciptaan. Sustain. Penerusan wujudnya kita di alam ini. Bukan dengan mudah-mudah. Sebab tu saya sebut tadi ayat 22 surah Al-Baqarah. Yang Allah Ta'ala bukan ungkit kita dicipta saja. Dia ungkit tentang sustain nyawa kita. Kita boleh buat. Accidentally happen takkan terjadi. So, orang tak percaya Tuhan. Kan? Mana bukti dia? Dia tak ada bukti langsung tentang perkara ni. Kalau kita kata macam macam hujah lah macam dibuat oleh Imam Abu Hanifah rahimahullah ketika debat dengan etis dan sebagainya. Ada banyak kisah-kisah yang datang. Ha, macam salah seorang apa seorang yang dia berdebat dengan etis ni dia datang lambat. Lepas tu bila dia datang lambat, geng-geng tu kata asal lambat. Ha, oh, tadi tu, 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 tu pun dia rasa macam pelik dekat dekat kawasan pelabuhan tadi ada satu kapal. Kapal ni dia berjalan sendiri tanpa apa tanpa pengemudi tanpa kelasi dia sampai kat tepi apa, tepi apa tepi apa tepi pelabuhan turunkan barang naikkan barang kemudian jalan balik Lepas tu diorang kata, mana boleh ada benda macam tu? Dia kata, alam semesta ni punya dahsyat. Korang tak boleh terima ada pencipta. Tiba-tiba kapal tu macam tu, kau masalah dia bergerak sendiri. Alam ni dahsyat. Pergerakan. Kepala Allah yang tekan, lahul قُسَّمَا وَتُلْ ardi. أَكَبَرُ مِنْ خَلْكِ Benar-benar ciptaan lagi dan lagi, lagi, lagi dahsyat. Lagi besar banding ciptaan manusia. Tapi manusia tidak mengetahui. Ini masalah dia. Okay. Dan manakah dalil untuk orang musyrik yang mengatakan Tuhan tu ada dua, ada tiga. Mana yang bukti dia? Sebab kita tahu bahawa dan konsep yang kita bincangkan kepada tajuk pertama mesti ada bila kita kata pencipta tu ber, berkongsi ada dua tiga pencipta ini dah gagal. Dah gagal. Even orang Greek pun bila timbulkan mitos berkenaan dewa-dewa yang banyak, dua orang pun gagal. Tak boleh mereka apa synchronizekan dengan macam mana alam ni terbentuk dengan betul dengan ada dua tiga tuhan. Tak boleh. Sebab kalau ada kata dua tiga tuhan akan berlaku pertembungan perebutan kuasa di antara tuhan-tuhan tersebut. Kalau ada banyak Tuhan Sebab tu tak boleh banyak Tuhan Tuhan hanya satu Tak boleh banyak Ya okay? yeah? Itu itu yang telah sebutkan okay. Jadi dengarlah Kepada kalam Allah Ta'ala Yang maha Mengetahui lagi maha bijaksana Ketika dia menujukan kepada kita Untuk memandang pada Bukti-bukti yang kita bincangkan tadi Lepas Allah Ta'ala sebut Wa ilahukum ilahum wahidun la ilaha illahu wa rahim Ilah kamu Tuhan kamu adalah ilah yang satu Tak ada dua, tak ada tiga Tak ada kawan, tak ada sahabat, tak ada teman Tak ada anak Tak ada diperanakan Ya okay. La ilaha illahu Tiada ilah Ar-Rahman, ar Rahim Maha pengasih Maha ya? penyayang Aku dah tak sambung ayat ni Aku tak nyatakan Inna fi khalqis samawati wal ardi Wa akhtila fil layli wal nahar Wal fulki allati tajri fil bahri Bima yanfa'un nas Wa ma anzalallahu minas samai min Mimma infa'ahya bihil arda Ba'da mautihah وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لا آيات لقوم يعقلون Sesungguhnya pada langit yang apa ni langit di atas kepala kita macam mana susunan bina Allah terjadikan dengan diangkat langit tersebut dan diluaskan ia dan maka langit tadi kan bila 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 Allah tinggikan langit kan macam dalam ayat yang ke ah, ni Uh, apa, apa apa dia kata wa, -ja sama, sama abinaa atau jadikan langit tu binaan kalau orang tak tinggikan kita tak ada udara kita rapat macam mana dekat bulan atau planet, -planet, lain eh atau mana planet yang kita kata tak ada ruang udara yang diangkat oleh Allah SWT nescaya kita tak boleh hidup kita hidup dalam udara ni macam ni ikan hidup dalam air ikan hidup dalam air ha, kita hidup kat dalam udara kalau ni kata udara yang tak ada kita tak boleh dan uh, kalau orang tak angkat jarak maka tak boleh hidup kita kan benda yang berlaku kat atas tu adalah penambah, apa adalah benda menyeb... membolehkan bumi ni ada makhluk. Membolehkan bumi ni ada makhluk. Kan? Bumi pula dengan gunung ganang dia, ha, dengan apa dengan dengan apa dengan laluan-laluan dengan sungai-sungai dia, lautan-lautan dia. Okey, kemudian ada malam dan siang. Kan? awak tak nyatakan tadi, inna fi khalqis samawati wal ardi, sebenarnya pada ciptaan langit dan juga bumi. Waqtila fil laili wan nahar, perbezaan malam dan siang. Malam hmm. ada ciri dia, siang ada ciri dia. Ha, si malam tengok binatang pun tahu malam Minat pun tahu malam kan Dia masuk dalam reban dia Dalam kandang dia Manusia je tak kerti kan Kadang, Kadang musim PKP ni rosak jadual kan, tidur awal Sepatutnya kalau saya tak ngajar ni Kurus 9 kan saya tertidur Kurus 12 kan terjaga Sampai subuh tak boleh tidur Dia jadi rosak jadual Sekarang kan, tengah cuba nak tukar jadual balik Nak, nak tak nak tidur sekarang Tidur sekejap lagi pukul 12 kan buat tak tidur Pasal dia, dia terganggu sikit Timing tidur kita dah, dah rosak ala kuliah bila kita perhatikan pada pada alam-alam haiwan yang Allah ciptakan. orang ada. Apa boleh juga clock tu ikut, do follow. Dia matahari mula hilang, pun balik ke kandang. Burung pun dekat pokok pun senyap. Tidur. Semua sekali ada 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 aturan dia. Allah tang jadikan malam dan siang tak ada perbezaan. Malam dengan keadaan, dia siang dengan keadaan dia. Kan? Dia kata perbezaan malam dengan siang. Yang dia kata, dia kata apa apa dia kata perbezaan siang dengan yang panjang pendek pun ada. Dengan ada panjang pendek ada kawasan panjang malam ada musim siang panjang ada musim malam panjang yeah? dan kegelapan dan cahaya yang ada dan silih berganti setiap hari day and night day and night masa datang pagi besok tu tunggu siang pula lepas tu dah siang tunggu malam pula benda ni banyak benda boleh mengajar kita mana tidaklah malam tu berpanjangan siang pun tidak akan berterusan sentiasa akan ada datang dan pergi ha, macam tu kehidupan kita apa gembira dan juga kesedihan akan berulang macam tu juga dia tak boleh kekal dengan satu keadaan ini patut ada pada kita kesekefahaman tentang perkara berkenaan ni. Okay. Kemudian, Walfulkillati tajri fil bahri ma yang fa'unas dan kapal yang mengalir, yang berlayar di lautan dengan apa yang menafaat kepada manusia. Okay. Dan dikata kapal-kapal ni yang mengalir, yang berlayar di lautan, yang mengikut apa menafaat untuk manusia. Yang mana kita kata benda ni sebenarnya kalau ikut pada apa kita bina ni, sebenarnya blueprint dia pada pada Nuh AS. Apa Nuh bina, lepas tu lah turun-temurun, anak cucu dia buat dengan cara masing-masing. Tapi pada asalnya kan lautan, pada kapal tu dibuatkan di atas daratan. Nuh alaihi salam di antara yang dia mula sekali diajarkan Allah Taala untuk buat kapal. Kan Allah Taala apa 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 Allah Taala fasnafulka bi'a yunawhi wahina buatlah kapal dengan uh, perhatian kami, dengan mata kami dan juga dengan uh, dengan, apa, dengan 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 wahyu kami. So Nuh buat kapal dengan wahyu Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kapal tu berjaya terapung pada uh, lautan dengan tempoh yang panjang dan, berjaya untuk mendaratkan dengan selamat apa, apa segala yang berada di atasnya. jadi kita kata kapal tadi berjalan. Kita ingin tengok kalau ikut pada kita nak bawa barang-barang berat tadi ikut daratan payah naik bukit turun bukit tapi ikut kapal lautan boleh sampai dengan cepat. dan dengan dengan kurang apa kurang beban. Dan kemudian tak nak guna tak sebutkan. Wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in apa apa yang turunkan daripada langit dia bentuk air. Fa ahya bihil ardh ba'da mautih lalu dihidupkan bumi selama ia mati. mana ia mati. bumi itu asal kering, kan datang hujan maka dihidupkan bumi diperkenaan lalu dia jadi hijau kan hijau dan juga apa dan juga dan juga dah apa jadi permai setelah mana dia kering kontang tak ada tumbuhan jadi permai kan dan juga apa orang sebarkan wabas fiha minkullidabah orang jadikan pada bumi tadi daripada setiap yang melata semua yang orang jadikan tumbuh bila tumbuhan apa flourish maka binatang atau makhluk pun datang serangganya dari kecil-kecil -kecil, sampai sebesar-besar semua mendapat manfaat dengan apa yang tak jadikan. Bahkan kalau ikut kepada apa? Kepada apa? Kepada surah Al-Baqarah tu berkaitan dengan tajuk Tumbuhan dan hujan tadi adalah Berkenaan masalah makanan. Sebab so, kita Tak boleh buat makanan kita. Kita Kita tahu substan yang menjadikan Badan kita boleh hidup terus Pada tumbuhan tu depan kabuhidrat Kabuhidrat Yang yang binatang makan Dapat kat binatang, kita makan binatang Actually dia punya sila ganti tu. Tapi Yang apa? Perbuatan menukarkan Tenaga cahaya kepada tenaga kimia dengan cahaya pada tenaga kimia adalah apa dalam daun itu dalam klorofil yang menukarkan yang membuatkan dia ambil air dan juga karbon dioksida dia buang uh, dia dia, akan digabungkan kemudian dia buang lebihan mana yang tak boleh digabung uh, dalam bentuk wap air dan juga dalam bentuk oksigen uh, so yang bercantum tu adalah sebenarnya tiga benda iaitu hidrogen oksigen karbon untuk membentuk karbon dioksida eh untuk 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 membentuk karbohidrat karbohidrat sebab satu apa karbon tu dicampur karbon tu diambil dicabungkan dengan air. Jadilah karbohidrat. Kita boleh buat pun kalau kita ambil uh, air kan letak dalam botol letak arang. Kita kacau. Kan beli arang daripada botol ha. Arang apa, arang yang buat buhur tu yang masuk dia ni goncang. Uh, sampai bila agaknya gabungan tu boleh menyutukkan air apa karbohidrat atau gula. Takkan boleh. Tidak akan boleh. Tidak sekali. Ha, uh, ini yang kita katakan Allah tunjuk pada kita tentang penumbuhan. Kemudian disebut uh, watasrifir riyah. Dan juga per, peralihan, angin. Kan angin ada musim. Angin datang musim ni, pergi musim ni. Kan ni Allah tak jadikan pada kita. Namun arahkan pada musim berlainan. Okay? Dan juga dengan angin tadi, وَسَحَىٰ بِالْمُسَحَرِي Dan juga awan yang diperjalankan. بَيْنَ samal ar. Allah tak nak diperjalankan. Bukannya, apa, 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 apa dan sebagainya. Tak bersyukuran ke, kan? Ni masalah lain kali, pergi jadi, apa, buat, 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 apa, tim rakam video video ceramah ustaz belajar yang juga, ada duit yang tanggung kena ceramah ustaz ni pun belajar jangan sibuk berkenaan dengan keluar duit rakam upload video tapi tak datang belajar eh, belajar tidak ada sekali yang sesat ini masalah dia eh? dia kata awan tu diperjalankan di langit dan bumi nah, pada semua tu semua tu ada bukti-bukti keesaan Allah Taala dan kebesaran akan nikmat Allah Taala supaya akan bangkit orang yang orang yang berakal ya yeah. uh, apa, apa dia apa menegakkan orang berakal kedudukan hujah-hujah tadi dan mereka faham tentang dalil-dalil subhanahu wa ta'ala tentang keesaan Allah taala dan layak Allah taala untuk ibadat kalau itu semua dia buat dan kenapa kepada selain dia kita arahkan ibadat ha gitu tajuk dia dan dalil lain eh yang apa yang yang lain eh yang yang apa yang bersama kita pada hari uh, pada sekarang ni dapat dirasakan dan dalil, dalil lain banyak lagi sebenarnya boleh dirasakan oleh kita pada siap orang beriman ketika dia angkat tangan ke langit Bukan angkatan ke langit kan untuk berdoa kepada Allah Ta'ala. Sebab Allah Ta'ala beritahu kepada kita pentadbiran pengurusan dia bukan semata-mata pemberitahuan. Sebab nak tahu kepada kita, dia juga yang layak untuk mendapatkan pengabdian diri dan juga, seruan doa. Dan dia nak kita minta. Ini yang kita sebut tentang ihsan dulu. Pasal matlamat asal kita, ibadat matlamat asal kita beriman kepada Allah Ta'ala untuk melahirkan diri kita ihsan. Macam dalam hadis Nabi nyatakan dalam bincang kita pada yang lalu Iaitu hmm. apa dia kata Nabi hmm. kata Antak mudallah ka'an nakatarah Mana ihsan tu adalah Kamu sembah Allah Ta'ala seolah kau nampak dia Bukti dia bagi dah semua sekali Jadi kau sembahlah dia seolah kau nampak dia Fa'ilam takuntar kau tak nampak dia pun Kau kena faham Fa'innahu ya rak Dia nampak kau ha, Ini ini Yang ini yang kita kata akidah Adakah boleh kita lihat akidah lebih jelas sebanding ini Soal Ta'ala tunjukkan segala-galanya Untuk suruh kita balik pada dia Bukan balik pada yang lain dan maka Allah sebut dalam ayat lain macam ayat 186 kita baca nanti akan datang Allah katakan wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Dan jika apabila bertanya kepada engkau Muhammad hamba-hambaku mengenai aku maka fa inni qarib jawablah aku ni hampir. Uji budak wa tadda idza da'an. Aku menyahut seruan orang yang menyeru bila diseru aku. Okay. Fasla staji buli Hendaklah mereka minta kemakbulan kepadaku Wal yu'minu bin Hendaklah mereka beriman denganku La'allahu miyarsyulun Moga mereka-mereka mereka mendapat petunjuk sebab tu Allah Ta'ala suruh kita minta. Sebab dia bagi tahu semua kehebatan ciptaan dia dan dan kelayakan sebagai Tuhan. Sebab dia nak suruh kita halakan kepada dia saja doa. Halakan kepada dia saja permintaan kita untuk pertolongan. ini yang benda yang hilang daripada kita. Dan Tauhid tadi kita belajar tentang Tauhid. Tak nak sekutukan Allah Ta'ala. Tapi kesan Tauhid tu juga adalah masalah isti'anah. Sebab tu dalam suatu Al fatihah Allah Ta'ala terangkan tentang dua perkara. Bila kita dah tahu Allah Ta'ala ni ilah. Rabb kan dia dia pada nama dan asma dia adalah benar dan dia pemilik hari pembalasan yang kita kena ada dalam diri kita adalah ia akan nak budu wa ia akan nasta'in hanya engkau kami sembah kerana engkau buat benda ni semua sekali ni engkau paling layak disembah dan hanya engkau kami tak pertolongan Allah Ta'ala isytiharkan untuk kita belajar tapi kita sering tak ada kita rasa susah sempit tak nak minta kepada Allah Taala kita rasa masalah keluarga tak nak minta kepada Allah Taala rasa anak kita masalah tak minta kepada Allah Taala kita tak ada permintaan pemimpin teruk ke mintalah kepada Allah Taala untuk untuk menjadikan lebih baik kan? ataupun sama ada eh, pertama sekali first thing first patut doa minta Allah Taala baiki dia jadikan dia lebih takut Allah Taala bukan minta dia jatuh dongkang kalau kita minta macam tu memanjang orang minta kat atas kita juga kan kita minta orang masuk dongkang jatuh kan sebab sebab jahat orang lain akan minta atas, kepada Allah Taala untuk kita juga tak pernah fikir ke kalau kita bukannya perfect kita akan sentiasa akan ada kesilapan dan kesalahan bila kita buat nanti orang pun doa kepada kita masuk dongkang macam mana So sebab tu kenapa belajar untuk berdoa kebaikan dulu sebelum doa keburukan. Ini masalah kita kebangsaan Islam kita ni ada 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 fahaman pelik kan. Saya tak faham kenapa. Kan bila suruh patuh SOP dia kata ikut Yahudi. Bila suruh kita kata apa paka, pakai paka, padahal ikut arahan Nabi, kalau ikut arahan Nabi SAW, jangan keluar rumah tau. Jangan keluar rumah mm -hmm. langsung. Bukan setakat jangan depa bukan setakat masalah solat tu. Kalau awak tak keluar rumah, awak nak solat kat mana? Kalau Nabi suruh duduk dia diam dalam tu, nak solat kat mana? Sebab so, tu masalah pe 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 ke kepelikan yang berlaku pada masyarakat ni Diorang terpengaruh dengan fahaman-fahaman barat Bahkan cara terjemahan uh, apa, ca Cara terjemahan apa, tanda kiamat oleh orang Kristian Kemudian dia apply benda tu kepada, uh, kepada umat Islam kita Yang kita ada dah Fahaman kita berdasar pada sunnah Nabi SAW Hingga para sahabat Kita ada fahaman salafusolat untuk memahami Tapi diorang nak faham dengan cara cara-cara kafir, nanti ha, biarkan lah. Tapi masalahnya, dalam memahami cara tersebut, semua orang, semua jadi kafir. Semua ikut dalil isyur, kafir. Ini ikut kafir. Ini ikut senyum sekian, kafir. Ini ikut dajjal. Dia seorang yang ikut dajjal. Dia seorang ikut dajjal. Ini kesabna. Untuk berdoa kepada Allah Ta'ala, tak. Dia akan disarankan kepada orang ramai. Kan kita ni masalah kan sekarang ni. Maka kita tahu Allah Ta'ala kata pada kita kan, bila bila kita doa tak akan mustajabkan. Dan kita belajarlah hadis Nabi Nabi kata waktu mustajab doa seperti di akhir malam. Kenapa tak buat gerakan beramai-ramai bangun malam? Bangun malam untuk berdoa kepada Allah Kenapa tak ada gerakan itu? Gerakan yang bid'ah ah ada. Buat dekat apa tempat suruh berkumpul baca Yasin, suruh berkumpul untuk solat hajat. Itu yang bid'ah. Ah. Yang betul sunnah yang Nabi suruh bangun seperti di akhir malam tak ada galakkan pun. Kenapa? Kenapa tak ada galakkan ke situ? Dan kumpulan yang terkonspirasi ni tak bergerak ke situ pun. Ini bahaya yang kita lihat. Eh? Ini yang kita lihat. Yang kita kena faham bahawa kita ada Allah Ta'ala. Kita ada Allah. Orang kafir tak ada pegangan. Kita ada Tuhan kita untuk kita mengadu. Yang kenapa pula sibuk ada seorang tu mengadu pada Imam Mahdi? Kau kenapa? Nanti Imam Mahdi datang, nanti dia akan selesaikan masalah. A'udzubillah minasyaitanirrajim. Kita bukan bergantung dengan Imam Mahdi. Mati kita adalah sekarang. Bukannya besok lusa. Kita berhadapan dengan kematian kita. Bukan sibuk dengan Imam Mahdi datang. Nanti orang dia akan uruskan segala-galanya. Apa ni? Ada pula percaya Imam Mahdi macam tu. Imam Mahdi bukan macam tu cara dia kita beramal. Kita dah ikut apa yang Nabi seperintahkan. Kalau setakat masih lagi buat bida'ah apa tu, tunggu Imam Mahdi buat apa. Saya jumpa Imam Mahdi, Imam Mahdi lempang nanti. Ini masalah kena jaga sikit. Perhatian ni, banyak orang salah faham. Dia nak berselindung di sebalik orang lain dalam berhadapan dengan fitnah akhir zaman. Sedangkan Allah Ta'ala, sedangkan Nabi sendiri SAW nyatakanlah hadis yang sahih. Kan? Dia kata iyati kalau dajjal datang wa ana aku tengah kamu fa ana haji juhu dunakum aku berhujah dengan dia kamu tak ada mencampur wa in aku ja datang kan wala aku tak ada tengah kamu fa kulli muslimin haji fi nafsi maka setiap muslim penghujah diri masing-masing tapi -masing. eh, berdasar kepada ajaran Nabi lah bukan berdasar kepada ajaran Imran Hussein ke ataupun siapa-siapa ustaz yang pelik-pelik kat Malaysia ni ikut dia ha, ini ini salah kesalahan yang berlaku eh so kita ada tauhid asas Quran ajar kita kembali kepada Allah Taala. Dia rasa susah balik kepada Allah Taala. Rasa rasa sempit minta kepada Allah Taala kelapangan. Rasa rasa kurang harta minta Allah Taala pengkayaan. Rasa kita kurang ilmu minta Allah Taala beri ajaran bagi kita. Ini semua ni adalah perkaitan kita dengan tauhid tadi sebab kita bukan ada Allah kosong saja untuk kita uh, ada Allah. Tak. Kita ada Allah untuk kita merayu kepada dia. Dia bagi tahu kita dia mendengar. Dia mendengar. Dia mengetahui, dia melihat dia tahu apa dalam hati kita. Dia bagi tahu supaya kita berdoa, minta pada dia. Yang bila kabut apa, macam menggelupo kan. Tahun ni akan jadi apa ni tahun ni akan jadi sekian. Kenapa? Dijadikan orang-orang yang bukan ahli agama sebagai sandaran atau orang ahli agama yang tidak ikut sunnah sebagai sandaran bagi pemahaman yang salah. Ha, ini kan jadi jaga, jaga sikit eh. Agama Melayu tu dah, dah tengok dah tapi ngarut. Bongok-bongok ke tahap ke-25. Okey dan, dan dekat -dekat. So, dia, dia, dah dekat-dekat. Maksudnya ayat Al-Quran surah Al-Baqarah uh, 186 mm -hmm. tu, Allah mm -hmm. Ta'ala kata wa idza sa'ala bila tanya minta bertanya kepada engkau hai Muhammad hamba-hambaku tentang aku. Maka jawablah aku dekat terhadap mereka. Aku dekat dari mereka, tak jauh. Aku menyahut dan dan dekat tadi. Yang kita perlukan adalah sahutan. Kalau anda kata memang Allah Taala pada kedudukan dengan kita tidak ada dekat tidak ada jauh. Allah Taala tak boleh dibandingkan dengan saya duduk sini dengan kawan-kawan duduk dekat Australia dan sebagainya. Kita mungkin berjarak Allah Ta'ala tak ada hukum tersebut Nak fahamkan benda dekat dan jauh Pada dia adalah sama Tak ada beza Sembunyi ke terang Sama ke benda terang-terangan ya, atau sembunyi Semua sama syarat -tana. Tak ada beza Yang berjadi beza Dia kata kita ni makhluk Memang ada beza Allah tak ada beza benda tu Tapi tak adalah kita kata Allah Ta'ala dengan kita Jadi macam sausage Bergabung dengan alam ni Pun salah juga So basically bila, bila kita kata apa Bila tanya Dekat okay. Untuk apa Allah Ta'ala bagi tahu kita dekat Ha, diterangkan lepas tu. Maksud dekat tu adalah uji budak watadai izadaan. Aku sahut seruan orang menyeru bila dia seru aku. Maka hendaklah mereka falias taji bui. Mereka kena sahut dulu seruan aku. Mana dengan mentaati aku pada apa aku perintahkan mereka. Dan aku larang mereka. Jangan mereka buat. Yang perintahkan dia buat. Yang, yang, yang dilarang jangan buat. Hendak mereka beriman dengan aku. Ha, moga mereka mereka bertunjuk kepada kebaikan dunia mereka dan akhirat mereka. Ya, okay. di agama mereka dan akhirat mereka. Okey. Daripada Anas An bin Malik radhiyallahu anhu dai buat Imam Tirmizi eh Anas An bin Malik radhianhu uh, beliau berkata sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala aku mendengar Rasulullah bersabda qala ta Allah ta'ala berfirman Allah ta'ala ni hadis kursi nabi kata Allah kata ya bunna adam hei anak adam innaka ma da'utani wa raja'tani ghafatulaka makanamin minka, wala ubali hei anak adam sungguhnya engkau tidaklah kau doa aku seru aku engkau harap kepada aku kan okay? aku ampunkan kau. Okay? Aku ampunkan kau, apa yang terjadi daripada kau dan aku tak hirau. Mana tak ada masalah. Kalau kita nak buat apa-apa dengan orang, berkira. Kita nak lepaskan hutang, alamak kan. Lepaskan tapi aku rasa kalau aku pakai duit, ada akan ada kira. Orang, nak maafkan orang. Kan ada berkira. Dengan adik-beradik dia teruk sebenarnya. Nak maafkan adik-beradik lagi teruk. Dengan orang luar boleh baik-baik. Kawan-kawan tak ada hal. Tengah adik-beradik lagi teruk. So kita nak buat benda-benda tadi kita berkira. Allah Ta'ala bagi tahu pada kita. Bahawa bila kita seru dia, harap pada dia, dia ampunkan kita dan dia tak hiraukan. Apa jadi pada kita dia tak hiraukan, besar kecil dia akan ampunkan. Minta keampunan dia akan beri. Tak hiraukan akan apa saja yang berlaku. Ya benar Adam, he anak Adam. Lau balag tadunu baka ana nas samai thumma astaghfartani wala ubali wahai anak adam jika mencecah dosa engkau puncak langit Maknanya dosa tu punya banyak sampai menimbun sampai setinggi langit. Tapi kemudian engkau minta ampun kepadaku. Aku ampunkan kau dan aku tidak hirau. I don't care. Allah Ta'ala tak kisah. Banyak mana pun dosa kita, Allah Ta'ala boleh ampunkan. Ni nak tunjukkan macam mana dia berikan pada kita pengharapan yang besar. Ya benar Adam. Wahai anak Adam. Inna kalau ataitani bikirabil ardi khataya. Wahai anak Adam, jika kau datang kepadaku sebesar kirab uh, dengan sebe sepenuh bumi bikirabil ardi dengan sebesar sepenuh bumi kesalahan-kesalahan sumalaki tani la tusyriku bi syai'a kemudian kau temu bertemu aku mati dalam keadaan kau tidak menyekutukan dengan aku sesuatu benda pun tapi dosa kau banyak sebesar bumi dosa kau tapi kau tak menyekutukan aku dengan sesuatu benda pun la taituka bikirabiha maghfiratan pasti aku datang kepada kau dengan seumpamanya juga sepenuh bumi itu akan keampunan jadi inilah kita kata tajuk tauhid kita balik kepada Allah Taala kita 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 relate diri kita dengan segala orang yang Allah ciptakan di muka bumi ni kita tahu dia hanya dia Tuhan hanya dia yang layak disembah lepas tu yang perlu berlaku dari kita adalah perkaitan kita dengan dia ha, kena jadi pada kita berharap berdoa hanya kepada Allah Taala maka pada musim sekarang ni inilah musim paling dahsyat yang paling dahsyat patut berlaku doa kita kepada Allah Taala sebab kita perlukan yang mana ekonomi tertutup ke sebagainya duit nak belanja dah habis dapatlah monetarium dan sebagainya dah tamatkan dah bila dapat duit KWSP pun dah habis bayar hutang so lepas tu kita macam masih lagi dalam keadaan kita masih lagi tidak sekian maka kita doa lah kan doa lah Maka macam macam ada seorang kawan saya kan dia kata apa kan bila Nabi kata dalam hadis yang sahih Nabi kata apa Nabi kata apa lepas daripada tasyahud sebelum bagi salam kemudian Nabi kata summal li bi kemudian doa dengan apa dia nak kawan saya cerita dia start daripada start PKP tu dia kata macam habislah hutang duit ni tadi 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 duit nak bayar kan dia doa kepada Allah Taala doa kepada Allah Taala dia kata minta Allah Taala supaya bagi selesaikan hutang dia sikit demi sikit sampai bulan Januari daripada bulan tahun lepas dia sikit demi sikit hutang dia habis dibayar satu demi satu dia kata habis dia minta kepada Allah Taala Allah Taala bagi tapi kan dia, pasal hati dia pulat ketika minta tu tak tahu nak buat apa dah ya Allah kan habis dah usaha kan gaji tak ada sekian tak ada dia kata tapi dia nak bayar hutang dia tak nak berterikat dengan hutang maka dia doa kepada Allah Taala Allah jadikan asbab untuk hutang dia terbayar Hutang dia terbayar satu demi satu diselesaikan sampai habis. Ini orang Ta'ala flow. Jadi sebab tu dia dia kena kita ambil kepada Allah Ta'ala masalah tadi. Bila kita Allah Ta'ala isytihar pada kita kedudukan dia sebagai Tuhan, sebagai bentadbir yang mentadbir menguruskan, dia nak dari kita perayuan. Dia nak kita merayu pada dia. Sebab dia beritahu pada kita kuasa yang dia buat. Kalau dia jadikan alam semesta ni dengan segala apa yang ada, dia berkuasa untuk menghilangkan dari kita masalah yang terjadi. Sebab dialah mengatur segala-galanya. Kalau langit bumi dia aturkan, bintang dan dan dapat dan, dan planet matahari itu sebagai diaturkan maka di kehidupan kita bawa masih aturan Allah Subhanahu Wa Taala kalau berlaku sebarang apa kepincangan atau rasa tidak tidak apa tidak tidak tepat maka kita baliklah kepada ta Allah Taala minta kepada ta Allah Taala untuk membantu kita nah, ini tujuan tauhid sebenar bukan tauhid kita ni sibuk kata, kata tauhid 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 tapi tak tahu hasil dia hasil tauhid itu adalah macam dalam surah al-fatihah sebut ia kena budu wa iyaka nasta'in nah, hanya engkau kami sembah hanya engkau kami minta pertolongan kemudian dizahirkan lagi dengan ihdinas mustaqim. Tunjuklah kami jalan yang lurus. Maksudnya bila kita tahu Allah Taala segala sifat dia macam tu, kita serah diri kepada dia dan kemudian kita berdoa minta kepada dia. Ini ya benda yang sepatutnya dibuat. So, saya sarankan diri saya tuan-tuan sekalian dan siapa yang hadir hadirnya dan ni ada 85 orang lebih kurang. So, saya kata kalau ni kata kita sekarang ni rasa sempit dan terdesak, rasa masalah sekarang ni berlaku dalam masyarakat. Kita ada Allah. Kita ada Allah yang menjawab akan doa-doa kita. Kita tak boleh nak ubah dengan dengan cara kasar. Kita bising dekat Facebook pun bukan orang layan. Kan ya, ada orang jenis-jenis ngok ngek ni kan tulis kat Facebook dan sebagainya. Nak buat apa? Pasal benda tu tak sampai kepada pemerintah, awak dah masuk, masuk dalam grup WhatsApp buat teori konspirasi dan tu. kumpulan apa eskatologi kan kumpulan eskatologi bla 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 tanda kiamat eskatologi gabung dan tu berbincang tapi benda tak berkesan apa pun pakai tujuan kita adalah masalah untuk doa kalau Allah minta kalau dia kata betul ada kepincangan Allah Ta'ala bukan jadikan kita masalah kecuali untuk kita apa? Meminta kepada dia. Ha, ini benda yang patut kita sedari. Eh? Baik. Wallahu a'lam. Sekejap eh. Mana dia? Okey. kita tengok soalan. Sebabkan ikut kiamat 2012, 2012 dulu dah jadi sekali tapi tak jadi pula. Yang perlu-perlu sekarang ni pun dah bukan dari Islam Sekali pun geng-geng kita konspirasi Malaysia terikut ikutan bukan Islam tepuk dahian Memang betul? bukan Kebanyakan bukan dari Islam Yang datang tu semua Letters dia orang cakap 2009 pula. Ha. Lepas hari tu dia, dia cakap bulan bulan 6 ni. Ada seorang doktor gila cakap yang tu. Jaduk, bodoh penggunaan yang ada dalam kamus uh, tapi tak boleh digunakan. Boleh pakai. Boleh pakai sebenarnya. Terus dia kata benda tu kalau bodoh dia cakap bodoh lah. Takkan dia kata bodoh lah. <laughs> ya benda tu kita zahirkan. Penghinaan tidak. Kalau bodoh belajarlah. Dia ya, bodoh. Rasa bodoh belajar. Bukan rasa bodoh marah orang balik dia kata bodoh. If ever you are actually stupid kan Then, learn Kenapa tak belajar Ha pelik ha, Air suling eh, uh, semula, semula, jadi Memang <laughs> lah ha, Kalau siapa-siapa check balik kan ha, dia, dia, minum air tu kan Bila minum air tu Ketahuilah air yang anda minum tu Sebenarnya dah pusing Berapa kali dah, tahu dah Berapa kali pusing Allah Alam Pernah lintas apa Allah Alam kan uh, Okay ah uh, Kondisasi bla bla bla. uh, Sekejap Saya Uh, ada belajar bahasa dengan punya lumang ni eh, sekolah eh, je okey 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 okay, okay, okay. tak ada tak ada tak ada kita okay, soalan lah okey baik okey masalah masalah hubungan kan setakat ni dia orang tunggu hari tu uh, Saudi isytiharkan tapi Saudi tak ada isytiharkan sepanjang sejarah sebenarnya macam Emirates atau Qatar dan sebagainya kan memang dah ada hubungan actually dia orang dah ada hubungan lama dengan dengan Israel macam Mesir sendiri ada hubungan lama dah Turki ada hubungan dengan dengan Israel. Ada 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 kedutaan. Ada kedutaan Israel di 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 Turki. Tapi orang tak timbulkan. Yang orang tunggu salah sekarang ni adalah apa? Saudi. Banyak orang dok tunggu Saudi ni. Kalau Saudi cakap tu, ha, jadilah. Orang tepuk tangan. Ha, ni dia. Dia kata inilah dia. Inilah dia yang dimaksudkan. Inilah dia apa tanda akhir zaman. Orang tengah tunggu. Tapi Saudi tak isytiharkan pun. Bahkan memang terang-terangan Malik Salman reject. Benda tersebut. Sebab benda ni balik pada, pada asal sejak tahun 60-an lagi. Saudi Arabia tak pernah iktiraf kerajaan Israel, tak pernah walau sekali. Kalau diorang orang ada hubungan dengan diplomasi dengan dengan Amerika Syarikat, bukan maksud diorang sokong Israel pun. Tapi tapi orang cuba cari. Sebab apa? Ha, ni sebab apa? Sebab satu-satunya negara Islam dekat dunia yang masih amalkan hudud. Curi potong tangan, zina sebat, orang apa ahli sihir dipancung. Kan? Saudi je. Negara Iran tak buat hudud. Iran orang kata, apa, dipanggil sebagai apa, uh, apa dipanggil Republik Islam Iran kan? Tak buat hudud tau. Mesir tak buat hudud. Hudud ni dia buat sekarang masih berjalan Saudi je. Tinggal satu je lagi. Negara ini buat. Yang lain semua tak buat dah. Lama dah tinggal. Sejak jadi republik dan sebagainya, tak ada satu pun buat. Soalan. Tanya soalan kan? Perasan tak? Kumpulan ni, kumpulan yang kafir ni kan, atau yang terhormat dengan kafir ni, cuba secara rupaya untuk jatuhkan nama kerajaan yang masih buat hukum Islam. Tahu tak? Hukum Islam masih dibuat, hudud yang dalam Quran tu, hanya masih berjalan di Saudi Arabia saja. Tahu tak? Tempat lain tak buat dah. Jadi, cuba belajar fikir di other side. Sekarang diorang tunggu, diorang tunggu Saudi je. Kalau Saudi kata okey kan, dan masalah di Saudi Arabia. Yang timbul masalah apa? masalah apa apa kejap kelab malam ada kelab malam tak ada sebenarnya sebelum dia pernah naik Malik Abdul Aziz rahimahullah raja Saudi yang kedua memang di Saudi Arabia dah wujud uh, tentang apa kelab malam wayang dan sebagainya naik Malik Abdul Aziz dia stop benda tu atuk kepada ni atuk kepada Muhammad bin Salman ni raja Salman punya bapa dia yang stop benda tersebut Kemudian benda tu datang balik. Bila datang balik, benda pernah jadi sekali tahun 70-an. Yang ke Juhaiman tu. Yang dia datang serang masjid tu kan. Ha, selain daripada dia, dia nak dakwa dia ada Imam Mahdi dan sebagainya, dia nak dia nak tangkap raja pada pada hari tersebut nak suruh berhentikan akan kemungkaran kemungkaran yang berlaku. Sama juga dia menuntut on and off, datang dan pergi, bukan baru jadi kes. Yang Muhammad SAW sekarang buat konsert dan sebagainya kan, ni bukan baru. Benda ni berulang-ulang. Mana naik turun naik turun. Memang inilah kebatilan dan kebenaran sejarah bertolak tarik. Ha, tapi kita kata bukan kita menyokong berkenaan tajuk kerajaan Saudi tu punya perangai dan sebagainya tapi nak fahamkan sekarang tujuan dua orang bincang tajuk masalah kesepakatan dengan uh, Yahudi dan sebagainya kan benda tersebut ha, itu ada ada yang tajuk dia dia nak tunggu uh, apa nak tunggu uh, Saudi terlibat walaupun sebenarnya Mesir dah lama uh, kalau itu pelajar-pelajar kita belajar kat Mesir negara yang uh, buat, buat buat apa buat apa buat uh, persetujuan kesepakatan apa damai dengan dengan Yahudi so ustaz-ustaz dia belajar kat sana apa jadi kita nak kata semua jahanam sebab so, duduk negara yang ulama' dia diam. ni tu? Ah, Jangan nak rosak lah. Benda dibuat oleh pemerintah, tidak boleh kita apply pada ulama'. Tak boleh kita kata ulama' tak cakap apa. Ini ah, salah jugalah. Sebab balik pada asal, memang kita kata negara tu, macam Turki kan? Turki buat. Turki ada kedutaan uh, ni. Lepas tu ada orang kata, ah, Turki ada masalah. tapi kenapa Turki ada masalah, orang tak ada masalah? Kalau Turki boleh, kenapa lain tak boleh? Ah, yang menaik macam Dubai pun, Emirates baru ni, dia tajuk dia. Tajuk dia adalah, dia orang kata, ni yang benda besar yang dia orang highlightkan persetujuan perdamaian tadi dengan dengan syarat Israel berhenti membuat binaan penempatan haram yang memang Israel akan akan langgar lah dah langgar dah, dah pun dia tiga hari depan dia langgar dia start bina balik tapi ketika perjanjian tu dibuat pada tahun lepas kan bila dia kata perdamaian tu tajuk mula dia adalah dengan syarat berhenti daripada Uh, buat pembinaan uh, haram di kawasan sana. Itu itu tajuk Asal. Wallah ana tapi kita kata dari segi sudut ni tadi memang kita kata persetujuan tadi tu kalau ada kata untuk menyelamatkan kaum Islam di Palestin supaya tak kena tindas. Wallah ana kalau kata benda tersebut mem memudahkan urusan mereka mungkin lagi baik. Untuk sementara selagi ketika mana kita masih tak kuat. Kita dah kuat kita bolehlah saja tak, tak tak terima perjanjian tersebut. Ha, tapi saya perhatikan banyak orang duk sibuk tumpukan kepada nak tunggu Saudi jadi. Ha, Saudi tak jadi tak ada tak ada masalah. Okey. Okey faham kan jadi secara asasnya kat situ kita memang pemerintah akan sentiasa buat benda Allah Ta'ala reda Allah Ta tak reda nah, tapi kita kejar redha Allah Taala. Kita faham salah itu salah betul-betul. Betul. Dan bu bila bila terjadi benda tu tadi jangan kita salahkan para ulama. Macam tadi kalau tidak Mesir sepanjang sejarah lepas persetujuan perdamaian dibuat oleh uh, Mesir uh, zaman Anwar Sadat eh dengan dengan Israel. So kita nak kata semua ulama yang zahir tu semua Azhar tu semuanya setan ke? Takkan cakap macam tu kot. Ha, ini kena jaga-jaga sikit sebab perbuatan para pemerintah yang melanggar agama bukannya benda tu uh, burden ke atas para ulama. Dan para ulama mungkin dah tegur tapi tak dengar. Macam baru-baru ni kan bila ada orang kata, apa saya tengok ada satu apa pembincangan. Uh, ada orang marahlah dia kata ulama ni diam, makan gaji. Padahal para ulama dah sihat nasihat kan. Even baru ni Sultan Selangor datang dasar baginda bagi dia melihat bahawa bahaya lagi besar. Beliau tulis situ, dah dinasihatkan oleh uh, mufti untuk buka masjid dan surau tapi dia melihat bahawa maslahah untuk nyawa tadi besar bukan tak dinasihatkan dan dinasihatkan pun so jangan ada idea kata ulama tak cakap Ulama dah cakap tapi masalah dia orang tak dengar itu bukan alasan bila pemerintah tak dengar nasihat ulama itu bukan cara kita untuk kata ulama tak buat kerja. Dalam Islam kerja adalah menyampaikan saja bukan kita mengubah keadaan. Orang tak dengar cakap bukan kerja kita. Ha okey baik jelas eh harap jelas uh, benda bodoh kena kata bodoh betul kalau tak bodoh tak, tak, tak bodoh kita jadi bodoh kan okay. boleh terangkan ayat uh, ayat uh, kami lebih dekat daripada dia daripada hablil warid ikut fahaman salah memang macam Allah tak sebutkan lah sebab maksud dia maksud dia ketika mana manusia tu bercakap berkata-kata dia jangan sangka Allah Ta'ala tak tahu sebab Allah Ta'ala lebih tahu apa dalam diri dia malaikat mungkin tulis apa luar dalam diri dia Allah Ta'ala lebih tahu sebab balik pada asal bila kita kata kami lebih dekat tadi, pasal Allah Ta'ala lebih tahu tentang dalam diri dia pun. Itu maksud dia. Bukan maksud dia physically Allah Ta'ala sebelah urat dia. Ini orang kata urat tu Allah Ta'ala dalam jantung. Itu masalah kan? Bukan macam tu cara pemahaman. Kita kata kita Allah Ta'ala tahu sebab macam mana Allah Ta'ala kata pada Musa dan Harun. Kan? Inna ni ma'akuma asma'u wa'ara. Aku bersama kalian, aku dengar, aku lihat. Kalau orang tanya kan Allah Ta'ala kata kami bersama. Nahnu ma apa Allah Taala bersama kan. Inna Allah ma'as sabirin, inna Allah ma'al muttaqin, ma'a bersama. Maksud bersama tadi kalau kau lihat kepada terjemahan. Maksud kepada apa kata-kata Allah Taala kepada Musa dan Harun. Allah Taala kata apa innani ma'akum aku bersama kalian asma'u wa ara. Bila Allah Taala sebut tu itu penjelasan Allah Taala sendiri. Aku bersama kalian, aku dengar, aku lihat. Itu maksud dia. Kalau dia kata Harun tu kata physically ada sebelah tu gila lah. Kan Allah Ta'ala masuk dalam makhluk lah pula. Sealam so, semesta ni makhluk Allah Ta'ala takkan Allah maksud dengan kita. Unless kita berfahaman macam Kristian lah. Yang, yang, percaya ataupun dia ada terwujud yang kata Allah Ta'ala dalam diri dia. Ha, itu kena betulkan balik. Okey Assalamualaikum. Assalamualaikum Ustaz. Ustaz. Ah, okey, Salam. Apa dengan Ustaz dengan pandangan umat Islam hidup 1500 tahun siapa pengasas kefahaman ini? Tahu lah. Kalau ikutkan kepada saya baca tu ada tak silap saya. Uh, ada orang tanya, ada orang ada buang kajian lah. Tapi benda tu memang sesat lah. Balik pada asal dia bukan datang daripada salafus salih pun tentang tajuk ni. Sebab Nabi pernah letakkan sini, Nabi tunjuk sini. Kan? Buis tu saat ketika hatain, aku diutuskan aku dan kiamat macam ni. Maksud dia macam ni. So para ulama kata, A dekat ke atau B jarak. Kalau dikatakan uh, Nabi kat sini, kat sinilah uh, kiamat. Ya <laughs> eh? Jadi ada yang gatal ukur tu tak? Dia ukur jarak daripada jari ni ke sini dengan jarak jadi ke sini so apa differences yang ada nisbah dia so dia orang terus letakkan maka sekian-sekian saya awal-awal saya kata salah sebab kebiasaan orang kata kita dengan sekian-sekian-sekian uh, sebagainya dia pakai dia pakai angka tu dia berdasar kepada fahaman gereja sebab dalam gereja yang kata antara kita dengan Adam 6000 tahun kita dengan Noah 4000 tahun kita dengan Isa 2000 tahun so ini adalah fahaman gereja sebab kalau ikut Islam kita tak ada nombor. Nombor berkenaan dengan masalah berapa jarak kita dengan Adam, tak tahu. Kalau kita kata Adam AS kan, dengan dengan apa macam dikatakan oleh Ibn Abbas, Adam dengan Nuh 10 generasi. Kalau each generation, semua generasi tadi umur seribu tahun. Dah ten thousand years. Itu kalau sekiranya umur mereka seribu tahun. Sedangkan Allah SWT tak kata pun seribu tahun. Allah SWT cuma cerita pada kita tentang Nabi uh, Nuh. Yang dia duduk dalam kaum dia, duduk dalam kaum dia, bersama kaum dia, 950 tahun Alfa Santi ila khamsi na'ama 1000 tahun kurang 50 So kalau kita lihat dekat situ Allah Ta'ala cerita tempoh dia berdakwah Before that tak tahu Lepas that tak tahu Tempoh dia dalam kaum dia So kalau itu saja pun daripada clarification daripada Ibn Abbas Antara Adam dengan Nuh ada 10 generasi Takkan kurang daripada satu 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 generasi itu sepuluh 10, apa seribu tahun kalau kita kata sepuluh generasi ten thousand ten thousand years So, tak kena dengan idea kata kita dengan Adam pun 6,000 tahun. Dia banyak kes tau. Pasal kes ni masih ingat ada seorang apa, pensyarah UIA. Bagian fizik. Dia datang ke Yemen. Kemudian ketika perbualan dengan kami pelajar, tertimu tajuk ni. Tajuk berkenaan dengan dia percaya tentang evolusi. Dia kata mungkin Allah tak nak jadikan Adam. Kemudian daripada daripada Adam nak jadi apa, daripada monyet beruk ni nak jadi Adam, makan masa. خَوْلَ قَوْفَ السَّوَّىٰ Sawa tu mungkin tempoh yang panjang dia kata. Saya kata kalau sekiranya ada Allah nak sebut Kan kita terima tak sebut kenapa nak terima saya kata Mata dia kata ada tengkorak manusia ditemui Di kawasan Afrika Yang lebih tua bani Adam Yang umur dia 5 juta tahun Sedangkan Adam baru 6,000 ribu tahun Saya kata dengan dia Prof Prof pernah ukur ke Bawa tengkorak Adam Tengkorak orang tadi untuk gabungkan Untuk tengok siapa lagi tua Ada Prof buat ke saya kata Sebab dia, dia boleh kata bahawa Adam baru 6,000 ribu tahun Saya kata ini gereja Gereja punya fahaman kita dan Islam tak pernah pun Nabi, apa Nabi, Nabi terangkan macam tu. Ha, ini contoh lah nak fahamkan. Sebab so, kita kata macam kes lima, asli lima tahun ni, dia orang pergi hukum macam tu, ikut jari ni. Ha, dia kata kalau sini ke sini. Dia orang relate pula dengan kisah Adam kita berapa tahun. Ha, dia, nak, dia nak faham macam tu kononnya. Tapi salah sebab kita dengan Adam AS, jarak kita tak tahu berapa lama. Sebab Adam AS 60 hasta tinggi dia. Dari 60 hasta dia 6 kaki. Berapa tahun ambil masa? Berapa tahun, berapa generasi yang ambil masa Itu kena, kena kena faham dulu, kita kena belajar Sebab tu jangan main-main dia terjejah Memang siapa kata tahu 10 tahun tu, dia sesat Sebab Allah, Allah Ta'ala tak dedahkan ilmu kiamat kepada sesiapa pun Dia bagi tahu kiamat akan terjadi Tapi bila jadi tak tahu Tak ada siapa boleh ada angka Macam kita tengok orang bersakit lah Ada orang kena kanser, tak mati-mati berpuluh tahun Ada orang tak ada kanser, mati the, the sign, tanda boleh mati tu Bukan menjadi syarat Faham tak? Kalau orang tu ada tanda boleh mati dengan kanser ni, kanser ni, kanser ni. Tapi tak mati. Dengan seorang tak ada kanser tapi mati. Kita kawal tak? Macam tu lah kiamat. You can always think about, kan? Overthink about something. Korang kira, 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 kira. Tapi sebenarnya Allah Tuhan tak jadikan macam tu pun. Bukan macam tu eh. Okay. Baik, kena faham sikit. Ustaz tu kelakar tapi logik. Gila, gila. Saya bukan buat lawak. Sekejap. Ah, uh, okay. Khutbah di negeri saya ada doa agar kekal um, kekal dan tetap hati kami atau aliran syairah maturidiyah pun mendapat ustaz dengan doa tersebut tak yang kat tangan lah tak yang kat tangan mana tahu je ada pula macam tu mana ada doa macam tu salah doa dulu dulu doa yang betul doa yang buat kan apa ahli kata kafarah tau wal mubutadiyah tau musyrikin binasakanlah kafarah mubutadiyah musyrikin kalau macam tu masuk semua kali kalau guna sebut karut je tayah tayah ni okey, aa okey. Sekejap. Kemudian sedikit fahaman new age. New age ni dia gerakan dia apa dia, dia punya dia punya fahaman berkenaan kononnya kita ni akan ada apa? reset. Kononnya dunia ni ada apa orang-orang tertentu yang mengawal pentadbiran dunia sebagainya yang guna kuasa duit yang mereka ada gerakkan semua gerakan kononnya untuk wujudkan satu al dulu dia orang buat dah new world order. New world order tapi tak jadi benda pun. Pasal benda tu batal balik. US pun hilang kuasa. Dulu kalau ikut new world order yang diorang orang canangkan, Benda tersebut dah gagal sebab US sendiri pun hilang kuasa. Bahkan Britain lari keluar daripada daripada Euro. Kalau tidak dulu nak kawal benda tu dengan dengan kawalan macam tu. Means that US tak kawal negara-negara uh, Eropah. Sebab dia orang dulu kodonya tolong uh, Eropah lepas dia mencenggaman uh, cengkaman apa cengkaman apa Hitler atau uh, Mussolini dekat Itali kan tentera US datang. So dia orang uh, anggap dia orang ada hak untuk masuk campur dalam pentadbiran negara-negara Eropah. Tapi sekarang ni sikit demi sikit NATO punya kuasa dah hilang. NATO dah hilang. dan actually kita tunggu sikit je lekan dia kata US keluar daripada Afghanistan. Dia kan dapat nasib macam Rusia. Nasib Rusia kan Rusia dia keluar daripada Afghanistan kan jatuh. Pecah semua negara-negara dia dan benda tu kepada kalian US boleh jadi juga. Sebab tu US bertahan tak nak keluar daripada Afghanistan. Sebab kalau keluar tu dia hilang taring dah. Dia masuk gagal. Masuk bertahun-tahun tapi gagal. So sebab tu kena kena ni sikit eh. Jadi nanti New Asia saya, saya Ustaz Fasan pun ada terangkan tapi tapi mereka ni lebih kepada sudut itu. Kemudian uh, pasal Jabal Habshi sampai ada percaya Saudi bin Istana Kingdom Palace untuk bersedia mengumpulkan dajal. Tak da, benda ni tajuk masalah-masalah masalah kata-kata masalah, masalah, mereka. Satu bukit tak sekian sebagainya. Orang letak atas tu tempat untuk bertahan berkubu. Bukan masalah tunggu dajal masuk. Semua orang masalah kat sini kan. Balik pada asal, kadang-kadang orang okay, orang Arab, ni kisah kisah kelakar. Bos lama saya, dia pernah tanya, dia kata apa hal orang Arab ni, dia orang macam tak ambil indah. Tak ambil indah berkenaan dengan, tak ambil indah berkenaan dengan tajuk, uh, tajuk apa, tajuk, tajuk. Adilah kes-kes apa penguasaan barat ni. Dia tanya saya. Okay, saya jawab balik, saya kata macam ni. Orang Arab yang belajar hadis Nabi SAW, dia tahu musibah ni akan berlaku akan jadi tak boleh buat apa kita akan boleh pertahankan diri kita pada musibah tadi akan terjadi penguasaan orang kafir akan terjadi apa penganiayaan umat Islam kan nabi katakan yushiku antada ala alaikum al umamu hampir-hampir sangat menyerbu pada kamu seluruh umat kama tada al akaltu ala qas antiha macam mana menyerbunya orang yang lapar kepada hidangan mereka kan nabi sebut benda tu memang nabi sebut tentang benda tu dia. dia tak lari dia akan jadi sekarang ni bila kita dah ada musibah berlaku pada umat So dalam masa yang sama kita kena ingat Nabi janjikan nanti akan menang balik Mereka yang belajar hadis Nabi dengan betul Dia tak sibuk dengan benda yang terjadi Dia sibuk menanti akan kemenangan yang Allah akan janjikan Allah akan gerakkan nak ke tak nak Kita buat kerja pun Islam akan menang Sebenarnya Itu basic yang kena faham Sebab tu harapan pada diri mereka Dalam menghadapi perkara tadi orang tak sibuk macam kata kerajaan ini kerajaan itu Ulama tak cakap dan sebagainya ini kebodohan yang berlaku pada sebagian orang Bila kerajaan tak buat, ulama salah Kenapa? Kan? Terus saya ulang balik Kalau selama ni bila kerajaan Mesir Selama duduk dekat apa Dia ada apa ada perjanjian Camp David dengan apa, dengan dengan Israel dan sebagainya Soalan Semua ulama Azhar tu Jahannam ke? Sebab so, mereka adalah orang yang hidup zaman Zaman tersebut So semua Jahannam kan? Saya kata ha, Ini kena jaga sikit Sebab ini masalah kita jangan hukum orang Dengan benda kita tak tahu Kena jaga sikit Masalah Haa okay. Betul memang kerap berlegar di media sosial Apa tahu saya si Kaifah Itu bagaimanakah Kaifah Ayah Rasyah Ya yeah. ya Kaifa ni ya yeah, yeah. mana ni okey. Aku tak sempat tengok dia kata tangan dia afala yunzura ilal ibli kaifa khuliqat. Allah Ta'ala suruh tengok pada unta macam yang diciptakan Untuk berakhir dengan kita mengagungkan Allah Langit macam ni dia diangkat Gunung macam ni ditegakkan Bumi macam ni dihamparkan Suruh tengok macam tu Bukan masalah suruh tengok percaya takutkan unta uh, Bimbang unta Mana ada pun disuruh kita untuk supaya Tengok benda tu kenal Allah Ta'ala Yang ini geng-geng eskatologi yang sesat ni Dia kaji benda tu kemudian dia salahkan ulama' Dia kaji-kaji-kaji-kaji. Oh, ni lah ustaz ni makan duit. Uh, makan duit Ha nah, ni Menteri ni makan duit Perasan tak? Perasan tak? Apa pengakhiran? Kalau kita belajar Surah Al-Qasya Kaifah tadi Sepatutnya berakhir dengan kita Agungkan Allah Ta'ala Sebab Allah Ta'ala Suruh tengok Untuk kita faham Kuasa Allah Dan orang yang faham Dengan kuasa Allah Ta'ala tadi Tak bimbang kan Apa manusia buat Dia akan tumpu kepada Apa Allah Ta'ala boleh buat Mana Apa yang dah jadi Dia tak kisah Dia kisah dengan apa Allah Ta'ala boleh beri pada dia itu harayuan dia sungguh ini tidak sibuk dengan benda tu. Kaifah tadi bukan untuk itu. Kaifah adalah untuk supaya... Suara hilang? Hilang ke? Rasa ada je. Okay. Surah Al-Qurashiyah tu, Kaifah tu adalah supaya kita tengok benda berkenaan Unta, Langit, uh, Gunung, Bumi, Supaya kita kenal Allah Ta'ala. Bukan maksud dekat Kaifah tadi, Kita cari-cari alasan untuk ubah Unta. Atau ubah, langit bumi atau ubah apa-apa. Tak ada suruh pun. Sedangkan kalau kumpulan yang belajar contoh macam apa, geng-geng eskatologi ni, mereka akan timbulkan tajuk kaifa cari macam mana, macam mana. Tapi, last kali, ujung dia, kerajaan ni dajal, yang ni ikut dajal, yang ni ulama' ni suk, ni ulama' sekian. Faham tak? Ini kena jaga-jaga sikit. Ini keadaan yang sebenar yang sedang berlaku sekarang. Baik. Wallahu aalam kita berhenti sini tajuk kita sebenarnya adalah tauhid tapi pasal kadang-kadang kita tengok dengan geng-geng apa bongok ni kan kita apa geram sikit kena buat penjelasan juga ha kuliah nanti insyaallah kita sambung lagi wallahu aalam wasallallahu ala sayyidina muhammad wa sallallahu wasallam alhamdulillah rabbil alamin insyaallah antasrif kata baik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh